Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersiaran wabarakatuh. untuk Malaysia hari ini edisi 21 Mac 2018 bersamaan yep. dengan 3 Rejab 1439 Hijrah. Ya. Yeah, dan kami berdua di sini dan sebenarnya mm -hmm. bertiga uh, insyaAllah selepas ini kita akan bersama dengan rakan setugas Anim Izati Rizki. Mm -hmm. Tidak berada di studio tetapi berada di uh, suatu tempat yang yeah. juga uh, akan membawakan uh, perbincangan yang sama dengan tema kita di studio inilah. Ya dan pastinya kita juga berada di hari ketiga musim cuti persekolahan dan untuk anda yang mengambil kesempatan untuk meluangkan masa bersama keluarga dan juga family di mana juga anda berada pastikan anda berada dalam keadaan sihat selamat dan juga sejahtera. Mudah-mudahan selamat bercuti, selamat berlibur dan uh, dan harapnya kalau ada... ya nak, lah, sebab cuti sekolah ni singkat ya. Yeah. Jadi manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Mm. -hmm. Kalau nak berehat betul rehatkanlah betul-betul. Ya. jangan dan kembali dengan kembali dengan tas yang segar ya. ya. Uh -huh. Sebab setengah orang ni memang memerlukan cuti. Betul. Kalau tidak dia akan stres. Mm -hmm. Setengah orang tak boleh cuti lama-lama sebab dia akan stres. <laughs> Bergantung kepada orang. Bergantung orang kepada dia individu lah ha. uh, tu dia. Okey, jadi hari ini tema kita ialah tentang musuh nombor satu negara ya. yang telah diisytiharkan oleh Malaysia sejak 1983 hmm. lagi itu dadah. Hmm. Dadah. Okey hari ini perbincangan kita di studio menjurus kepada uh, dadah yang sebelum ini juga diisytiharkan sebagai najis dadah. Di hmm. uh, dipanggil najis kerana dadah ini uh, kita tahu uh, memang uh, elemen yang merosakkan bangsa kita dan daripada saya kecil hingga ke sekarang masih lagi sedang diperangi sehebat-hebatnya. Ya, sebenarnya ya. kita masih lagi dibelenggu. Walaupun hmm. usaha memerangi dadah tu memang telah dilakukan sekian lama. Hmm. Tapi masalah dadah ni memang susah untuk kita rungkaikan sebenarnya. Ya. Kerana selagi ada permintaan dan kemahuan hmm. untuk mencuba sebenarnya. Ya. Selagi itu kita akan terus dibelenggu dengan masalah dadah. Sama ada kita hmm. nak mencuba, ingin mencuba ataupun emm um, terjerat terjerat disebabkan uh, tekanan daripada persekitaran ya, mungkin ya emlah um, sebab saya rasa orang yang akalnya waras ini pada pandangan saya mungkin mm -hmm. saya silap orang yang yang berfikiran waras tidak akan mencuba sesuatu yang telah pun dimaklumkan berisiko tak tapi... Ber berisiko bukan dari segi kesihatan tapi berisiko untuk ketagih mm -hmm. ha tapi 87% mm. yang dapat positif dadah yeah. katanya ingin mencuba sekali saja ya mungkinlah Dan kenapa kenapa apa yang mak, apa yang motif dia ingin mencuba tu kenapa mungkin remaja ha. muda dan sebagainya yeah. itulah yang kita akan hmm. rungkaikan uh, untuk Malaysia hari ini hari ini sebenarnya ya yeah, hmm. mudah-mudahan jadi kalau anda ada pandangan ataupun uh, Harapnya tidak lah, tapi kalau ada pengalaman uh, pernah mencuba elemen-elemen ataupun unsur seperti ini dan anda kembali ke pangkal jalan, ya. barangkali boleh dikongsikan dengan kami. Anda boleh telefon kami di 0377261603 ataupun kalau berkesempatan untuk menitipkannya di Facebook, pengalaman anda bagaimana anda sama ada anda mencuba sebablah uh, seperti disebutkan kadang-kadang kita di fasa um, Curious as itu dan yeah. semua benda yang kita nak cuba tetapi kemudian tersangkut terjebak dan sebagainya. Ia ya, boleh kongsi dengan kami juga. Boleh, boleh hubungi kami sekarang kalau ada mm -hmm. sebarang perkongsian yang berkaitan. Ya, yeah, 017261603 yeah. sekali lagi. Ya. Yeah. Kita kita nak belajar hari ini nak familiar lebih lanjut tentang tentang um, nak mengenal pasti jenis dadah dan juga jenis uh, ataupun ketagihan dadah mm -hmm. itu sendiri. Pastinya yeah. banyak tetamu yang kita akan bawakan untuk mm. bincangkan dan merungkai sendiri topik ini dadah ini hmm. uh, tentang jenis dan juga ketagihan dadah sendiri hmm. dan kita akan bawakan kisah yang boleh kita teladani sendiri yeah. untuk mereka yang telah melalui fasa mencuba itu hmm. dan sedar dan kini kembali ke pangkal jalan. Ya. Yeah. Hmm. Okey, uh, jadi kami harap walaupun anda rasa perbincangan pada hari ini perbincangan yang klise. Semua kita dah dengar, uh, tak habis-habis cakap tentang perkara ini. Yeah. Tapi kita rasa benda ini tidak uh, kita utamakan mungkin kerana anak kita ataupun ahli keluarga kita Mm -hmm. tidak ada kena mengena dan yeah. ya, semuanya sihat walafiat semuanya hidup dengan nilai-nilai positif tetapi misal kata terkena mm -hmm. anak kita adik-beradik kita adik-keluarga kita rakan saudara mari kita, saudara mari kita bagaimana kita nak mengendalikan situasi ni Itu okay. dah peranan kita sebagai anggota masyarakat yeah. so, kita sini ada satu seorang pemanggil yang berkongsi pendapat mungkin assalamualaikum selamat pagi assalamualaikum hello Waalaikumsalam. ya siapa di talian uh, saya uh, boy Boy. Boy. Okey. Okay. Boy dari Setia Wangsa ya? Ah uh, daripada Setia Wangsa. Okey, baik. Mm -hmm. Boy, kalau boleh uh, perlahankan volume TV supaya kita dapat seimbang dengan lebih jelas di tel di telefon. Okey. Boleh ya? Ah. Uh. Ah uh, sudah, dah mute dah. <laughs> Okey. Okey. Okay. Okay. Pendapat anda? Ah uh, pendapat saya sebab uh. saya pernah mengalami pengalaman macam ni. Uh. Okey. Ah uh, nasihat saya kepada masyarakat Malaysia supaya tidak terjebaklah dengan benda ni. Ya. Yeah. Kalau... pandangan masyarakat terhadap uh -huh. yang pernah terlibat dalam penagihan dadah ni amat teruklah. mm Boy pada terjebak bagaimana mula-mula perkara itu boleh berlaku? Uh, perasaan ingin rasa. Ah rasa. Ya, saya. Uh -huh. In ingin rasa kemudian mula-mula uh, uh, nak rasa pasal lama-lama ketagih. Okey. Adakah ketagihan itu uh, berperingkat-peringkat ataupun dah sekali cuba tu terus? Mula rasa ketagihan tu. Uh, ini melibatkan kawan-kawan lah. Bila berapat dengan kawan-kawan, hmm. Uh. dia akan jadi efek lah. Okey. Uh -huh. Kalau saya boleh tanya, Boy. Okey. Adakah ia bermula dengan uh, rokok atau bagaimana? Atau terus ke dadah? Uh, bermula daripada pergaulan, uh -huh. uh, melibatkan rokok, terusnya uh -huh. dadah. Uh. Ya. Yeah. Maksudnya mahu tak mau pergaulan itu juga uh, uh, faktor utama kepada uh, pendedahan uh, dadah ni ya. Mhm. Ah uh -huh. uh, ya saya. Ya okey. Baik. Um jadi berapa lama ambil masa sebelum berhenti sepenuhnya dan bagaimana cara boleh ya. berhenti? Ah uh, cara dia tindakan daripada bergaul macam terak uh -huh. dekatkan uh -huh. daripada Allah Subhanahu taala. Uh Aha. -huh. Maknanya tak tak bersama dengan kawan-kawan Maknanya boleh berhenti sendirilah tidak perlu masuk ke pusat uh, rehabilitasi dan sebagainya. pusat uh, pemulihan ni bergantung kepada kalau siapa yang telah tangkap oleh AADK dan sebagainya. Lah, ya. Yeah. Uh -huh. Baru akan masuk ke pusat uh, pemulihan. Lah. Um, tapi kita boleh uh, sukarela juga kan? Ya, yeah. untuk membantu pemulihan diri sendiri kan. Yeah. Untuk uh, untuk membantu um. untuk memulihkan diri sendiri lah. Ya, yeah. tapi boy tak tidak, tidak tidak ke pusat pemulihan ya? Uh, tak ada. Okey, okay. okay, sokongan keluarga, keluarga pula bagaimana, Pak? Hmm. Ah, terpinggir daripada keluarga. Oh, oh. ya. Okey, mungkin boleh ceritakan sedikit ni kisah tu. Ah. nak cerita kan sebab ah, ini rasa terpinggirlah sebab rasa benda tu memang betul-betul orang pinggir najis kan. Eh? Ya. Yeah. Hmm. Ya. Yeah. Elok banyak dipandang dipandang hina lah ya boleh. Ha, oleh. Ah, ha, memang dipandang hina. Yeah. Lagi satu sementara masih ada ibu ayah tu jaga lah. Yeah. Hmm. Jangan mengecewakan dia. Yeah. Maknanya boy berhenti atas kesedaran sendiri. Kesedaran sendiri. Baik, alhamdulillah. Ini contoh alhamdulillah. Yang, yang, baik. Boy, terima kasih banyak banyak atas perkongsian ya. Okey, okey. Assalamualaikum. Okay. semua Assalamualaikum terus. istiqamah. Waalaikumsalam warahmatullah. Itu dia. Um, salah satu perkara yang yang membuatkan lah penagih dia bukan hanya ketagihan satu kemudian penerimaan masyarakat sekeliling yeah. terhadap individu ini juga akan uh, memberi kesan kepada mereka. Jadi bila dipandang hina, dipandang jijik dan sebagainya mereka lagi tertekan, kemudian tidak ada tempat untuk uh, mengadu, tempat untuk dituju. Ya. Yeah. Ambil Jadi, orang terdekat kita pun dah cukup kan yeah. selalunya penolakan mm. orang terdekat kita terhadap Ya. Yeah. Uh, najis dah dah atau mungkin mm. uh, tabiat kita tu yeah. sudah cukup sebenarnya untuk menjadi motivasi untuk kita mm. hentikan. Betul. Uh. betul. Tapi ialah pokok pangkalnya diri juga sebab iela kita kita faktor-faktor luaran seperti rakan sebaya persekitaran ini memang memainkan peranan untuk uh, menjadi pengaruh kepada kita dalam ya. melakukan sesuatu uh, pokok pangkalnya keputusan untuk menjebakkan diri itu adalah dari kita sendiri uh -huh. ya kadang-kadang macam kita tak boleh elak contoh macam um, is suka music apa kan yeah. kadang-kadang dengar kemudian tertarik uh -huh. uh, mula menjerumuskan diri dalam kancah muzik ke ataupun hobi ke dan sebagainya kita yang buat keputusan itu Tetapi oh. tapi elemen luar ni memang menjadi satu tarikan yang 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 sangat kuat dia kita manusia ni hidup memang akan tertarik dengan sesuatu yeah. cuma nak hanya itu lah. ya yeah, ha. positif ataupun negatif lah tapi so orang dia. kata rakan sendiri adalah cerminan diri kita sendiri yeah. so jadi untuk hmm. ibu apa kebanyakan kebanyakan kes uh, melibatkan dadah ini melibatkan remaja seawal usia 14 tahun hmm. uh, dan hmm. itu mungkin boleh jadi satu Uh, tekanan untuk ibu bapa sendiri untuk yeah. melihat dengan siapa anak-anak mm. mereka bergaul. Ya. Yeah. Mm -hmm. Itu pun cabaran juga tu. Itu cabaran. Ya, sebab anak-anak ni bergaul bukan hanya di di uh, kiri secara kanan fizikal. rumah. Ah. Secara fizikal tapi juga virtual. Ya, yeah, ha. secara ha. maya. juga kita nak pantau tu mungkin uh, sesuatu yang mencabar juga. Okey. Itu mungkin kita boleh panjangkan nanti lah lepas ni. Yeah. Kita ada pemanggil sekarang ini. Hello. No, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ya, siapa di talian? Puan Jamilah eh. Ini yang baru bertugas ni akak tak kenal lagi DJ nah. baru ah, ni. Iskandar. Eli ah, Iskandar. Iskandar. Ya. Yeah. Yeah. Iskandar sebelah Eli? Ya. Yeah. Sebelah Eli tu siapa? Iskandar namanya. Lah oh, isk oh, jadi Eli Iskandar, ah, lah. lah Iskandar lah. Ah, dia jadi Eli Iskandar lah ni. Iskandar. Ah, Atau itu. Iskandar Eli <laughs> <Iskandar Ali> lah senang. <laughs> lah. <Okay. laughs> ya. Puan Jam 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 Jamilah. Jamalia. Puan Jamalia nak nak kongsi uh -huh. nak kongsi pengalaman ke Pengalaman. Atau ya saya. Okay. Okay. Dulu masa kat kecil-kecil lah, berkawan dengan keluarga penagih dadah lah. Dia okay. yang salah seorang okay. tu sebaya mu akak. Uh -huh. uh, jadi bila kawan tu kan kita jangan pandang dengan penagih dadah ni kan satu keluarga. Mhm. Uh -huh. ni keluarga dorang ni macam keluar masuk keluar masuk bagi dorang tu dah biasa lah tapi bagi akak kita bagi masyarakat sekeliling kan. Uh -huh. Akak berkawan dengan dorang ni. Okey. Uh -huh ada ha, orang ni okey sebenarnya dia pun nak sokongan akak tak pernah pandang serong tapi mm -hmm. bila akak dengan bila kita dah pistle lama ni kadang-kadang cuba cari dan maknanya seorang-seorang macam orang keluarga diorang ni kan pula masuk penjara tu dah lah bagi depa mm -hmm. kan ha, tapi akak tetap berkawan dengan orang kita okay. tetap berkawan. Tapi bila, bila dah besar ni, setiap kali bila, bila dia tanya, seorang-seorang keluarga mereka tu dah tak adalah telah pun kembali ke rahmat Allah. Uh -huh. Jadi bagi akak kan, pandangan uh -huh. akak, bagi masyarakat di luar sana, bila keluarga kita tak kena tu, uh -huh. kita bersyukurlah. Tapi yeah. kita jangan abaikan, jangan pandang serum pada mereka. Mereka sebenarnya, uh -huh. kalau kita baik dengan mereka, mereka pun terasa, oh aku ada juga orang sayang. Yeah. Jadi mereka tak rasa dia orang macam kita neglet mereka tau. Uh -huh. Betul. Ha, yeah. Tapi kita perlukan bagi sokongan lah uh kita cuma letakkan diri kita di tempat dia orang tu. Jadi baru kita rasa macam tu lah. Itu pandangan akak lah Betul. ya. Yang baik itu pada Allah. Yang lain yang kekurangan itu bagi kita sendiri. Kita hanya yeah. hanyalah sementara di dunia ini. Yeah. Kita, mereka semua memerlukan kasih sayang yang yeah. Iskandar. Jadi akak minta lah masyarakat di luar sana. Jangan pandang serum pada penakit dan Mereka perlukan kita. Betul. Betul. Puan. Ha. Puan, ja Puan Jamalia, saya, nak tanya, uh, ya. kalau boleh beri, beri gambaran kepada kami situasi keluarga itu macam mana? So, bila kata keluarga keluarga itu penagih, bagaimana penghidupan mereka bagaimana? Keluarga mereka ini, dulu kan mereka ini susah. Okay. Mereka susah sangat. Tapi kita masyarakat adalah dalam beberapa orang tu Kami bukan orang juga, kan? Hmm. Kita saling bantu-bantulah. Mereka dong tak sangka tau nak macam kawan, kawan makcik tu dia tak sangka dong hmm. bermula pada macam macam pemanggil pertama tadi katalah hmm. akak tengok sendiri macam mana dong guna mulu dia, dia masukkan minuman tu dalam tu dia gunakan daun daun apa lah ada satu batang tu kan ada akak tengok okay. tapi akak tak pernah terlibat lah syukur alhamdulillah lah, sebab alhamdulillah kan hmm. lepas tu bila kita tengok akak nasihatkan dia dia taklah biasa je lama-lama biasa tu jadi dah tegar dah yeah. Hmm. Hmm. Ha, tapi kesiannya akak tengok keluarga dia seorang dalam tu Tiga orang uh, memang memang tegal lah. Uh -huh. Dah kembali ke ramah tu Hanya seorang aja sebuah. Uh -huh. Kita orang in and out dalam jil tu in and out. Kami pun tak boleh buat apa. Mak dia pun sedih lah. Mak mana nakkan anak -nak macam yeah. ni kan. Uh -huh. Tapi disebabkan pengaruh. Uh -huh. Itu memang realiti lah Kak tengok. Siapa yang dengar-dengar pun dia orang pun dah tak cerita kan. Uh -huh. uh, jadi akan minta lah. Kita tak kena pada keluarga kita. Jangan kita pandang serong lah Betul. pada orang kita. Betul. Dia yeah. pun perlukan kasih sayang. Siapa nak akan jadi macam tu? Yeah. Jadi, Dan sokongan juga. Ya, yeah. yeah, mm. kita tak salahkan mak bapak. Mak bapak ni ada yang didik. Kadang-kadang mm. influen daripada kawan-kawan. Mm. Tapi pemakai tadi kata, cuba. Dia cuba pada rokok. Mm. Lepas tu, kadang-kadang orang cakap, kau ni tak tak, macam mana orang kata alang kau ni tak macho lah apa semua yeah. jadi daripada keinginan tu jadi sampai macam tu betul jadi yeah. aku minta sangat pada kita yang ada di luar ni bagilah sokongan kepada mereka mm -hmm. kan betul sebab kita bayangkan eh kalau anak aku kena macam tu macam mana yeah. betul kan yeah. ha, mm -hmm. apa okay. rasa orang pandang kata apalah macam kat kata mak bapak dah yeah. dikit ya macam tu ada influence. Kadang-kadang depa -kadang pun macam tu. Mm. Ada yang mak bapak terbiarkan, Ada yeah. juga kesibukan mm. sekarang kan. Menyakap minta sangat pada mm. masyarakat dulu tu. Sayangilah mereka. Mereka pun perlukan kasih Betul. sayang kan. Betul. Okey. Puan mereka terima kasih banyak puan. Puan Jamila terima kasih banyak-banyak atas atas puan perkongsian kasi, ya. Terima ya. Terima kasih. Okey. Kan Assalamualaikum dan selamat pada keluarga kreativiti ya. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima dia puan Jamila. yang berpengalaman uh, uh, mengendali atau menyantuni keluarga yang terbabit dengan, dengan dadah ini? Saya kira perkongsian yang cukup empati sebenarnya. Hmm. Sebenarnya seringkali diskriminasi dan juga persepsi negatif ni hmm. dilemparkan semudahnya. Hmm. Mm hmm. Ya, betul. Okey, uh, masih lagi kita lanjutkan perbincangan ini tapi dari perspektif yang berbeza. Mm -hmm. uh, kita nak bersama dengan Anim Izzati secara uh, langsung ya, uh, dari Semenyih ini. PLKN Setia Ikhlas di Semenyih. Ya, Yeah. Ya. Anim, Assalamualaikum. Belum Silakan. <laughs> Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Elis Skanda dan juga Iskandar Al-Hazik. Uh, baiklah, uh, kami separuh daripada tim MSI yang kini berada di PLKN Setia Ikhlas, Semenyih Selangor. Dan uh, sebentar tadi perjalanan lebih kurang 50 minit dari seri pentas ke sini. Uh, kini kami berada, jika anda dapat lihat kawasan di belakang ini, mereka sedang melakukan latihan jasmani dan uh, di sebelah sana ada juga sekumpulan pelatih sedang melakukan uh, latihan Flying Fox dan beberapa uh, kumpulan telah pun dibahagikan untuk sesi latihan dan sebenarnya kami di sini PLKN Setia Ikas semuanya ini adalah untuk bercerita tentang uh, community rehabilitation program for drug addict CRPD CRPD yang mana ini merupakan program pilot uh, ataupun program pertama yang dilakukan uh, bagi mereka pelatih-pelatih yang pernah terlibat dalam uh, gejala dadah. Jadi uh, kita ingin bercerita lebih lanjut lagi tentang uh, perkara ini CRPD yang mana ini merupakan program pertama dan uh, saya ingin menjemput tetamu saya hari ini Uh, Lieutenant Kolonel Muhammad Nasir Napiah Komander Kem PLKN City Ikhlas Semenyih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, Okey, kita bercerita tentang CRPD uh, yang mana ini merupakan uh, program pertama yang dilakukan di sini uh, Kem PLKN City Ikhlas uh, Semenyih dan bagaimana uh, sebelum mungkin ramai yang tidak tahu lagi program uh, rehab ini yang dilakukan uh, dengan kerjasama ADK sendiri. Uh, ini merupakan uh, projek yang pertama lah yang kita telah laksanakan bersama dengan AADK So insyaallah uh, sambutannya amat menggalakkan. So kita menerima segala klien-klien uh, daripada AADK untuk join kita punya uh, kita punya latihan PLKN. Okey. Okey, antara um, perkara ataupun antara latihan yang dilakukan selain daripada jasmani seperti yang kita dapat lihat sebentar tadi, sebelum kita ingin bercerita lebih lanjut, berapa ramai anggota ataupun klien yang uh, sudi menerima latihan yang diberikan atas kerjasama ini? Okey, untuk keseluruhan uh, klien yang kita terima lebih kurang 230. Setelah dibuat saringan kesihatan dan sebagainya, kita telah Uh, berjaya mengekalkan sehingga kini 184 pelatih yang mana sebagainya itu adalah disebab masalah kesihatan dan sebagainya lah. So untuk fit tu kita kena buat saringan kesihatan yang lebih mantap lah untuk mereka meneruskan latihan di kem ini. Uh, dari segi lingkungan umur difahamkan 19 hingga 30 tahun yang berada di sini uh, dan tiada wanita setakat ini ya? Uh, setakat ini tiada klien wanita. Uh, umur di antara 16 sebenarnya bukan 2019, 16 hingga 34 tahun. So yang mana di bawah umur tu kita telah mendapat persetujuan daripada ibu bapa dan menandatangani surat uh, kebenaran untuk anak yang bawah umur ni untuk meneruskan latihan dan mereka pun berminat untuk menghantar anak-anak mereka bagi meneruskan latihan di sini. Okay, bagi yang umur 16 tahun tu mereka masih lagi bersekolah ataupun bagaimana? Uh, ada yang dah berhenti So, ada juga yang tak sekolah. Itu bergantung kepada family punya keadaan lah macam mana latar belakang dia. Maknanya di sini mereka akan meneruskan sisi persekolahan juga? Uh, tak, kita untuk latihan saja. Uh, ya. Yeah. Okay. Uh, bila kita bercerita tentang saringan untuk mereka memasuki program ini uh, Antara saringan yang dilakukan dari segi kesihatan dan sebagainya Adakah latihan yang dilakukan oleh pelatih-pelatih ini Ataupun klien-klien daripada AADK ini sama seperti pelatih-pelatih PLKN? Ya sama juga Kita mengikuti modul-modul yang telah ditetapkan oleh uh, PLKN Untuk mereka pun sama juga mereka merupakan pelatih kita, lah, maksudnya macam itu. Okay. Okay, berapa lama sesi latihan yang akan dijalankan? Uh, setakat ini, uh, dia bermula pada 19 Februari dan berakhir pada 13 April yang akan datang. Lebih kurang dua bulan mereka berada di sini. Okay, bila kita bercerita tentang ini merupakan uh, pilot test ataupun ujian uh, program yang pertama jika kita lihat berjaya atau tidak untuk meneruskan lagi uh, program ini bagaimana melihat program ini dikatakan berjaya selepas dua bulan uh, program ini dijalankan barulah boleh meletakkan sebagai ini merupakan program yang satu satu inisiatif yang baik untuk dilakukan kepada masyarakat. Okey ini merupakan dua bulan ini merupakan fasa pertama mereka di dalam KEN. Selepas so, mereka diberi peluang untuk fasa uh, kedua iaitu masa fasa kedua ini adalah program kerjaya yang mana kita akan bawa uh, segala daripada Institut Kemahiran Awam dan Swasta untuk offer dewang untuk teruskan pelajaran dan juga mencari peluang peluang pekerjaan itu yang yang terbaiklah untuk mereka meneruskan dia punya harapan untuk masa hadapan. Okey, antara modul-modul yang diketengahkan uh, Lieutenant, untuk uh, mereka 180 orang lebih daripada itu. Okey, kita melaksanakan program ini berpandukan pada modul yang telah ditetapkan oleh PLKN. Okey, yang pertama adalah modul Fit for Life yang mana mereka dapat mempelajari amalan gaya hidup yang sehat dan memastikan mempunyai fizikal yang kuat dan cerga di samping mempunyai disiplin serta kerjasama di dalam kumpulan. Yang modul yang kedua adalah modul I upgrade di mana dapat membentuk karakter karakter pribadi pelatih yang positif melalui nilai-nilai positif yang dipelajari. Okay. Yang ketiga adalah model modul, modul self learning. Sub learning ini adalah untuk melatih pada pelatih untuk membuat projek komuniti dan juga agar beliau ini dilatih menjadi seorang sukarelawan yang baiklah. Seterusnya adalah modul Malaysiaku. Malaysiaku ni amat penting. Pertama adalah untuk menerapkan semangat patriotik dan cintakan negara yang mana memupukkan rasa cintakan bangga dengan sejarah maksudnya merasa bangga dengan sejarah dan warisan negara kita Malaysia. Model seterusnya adalah model be safe be alert yang mana ianya memastikan pelatih memahami iaitu ancaman yang menggugat keamanan negara dan juga menyemai semangat pelatih untuk bersama-sama mempertahankan kedaulatan negara Malaysia yang juga Modio Talk iaitu yang keenam ianya dapat mendedahkan kemahiran komunikasi dalam bahasa Inggeris. So dia orang berpeluanglah. So betapa pentingnya bahasa Inggeris dan juga mampu berkongsi dan melontar idea-idea tanpa ragu-ragulah untuk mereka model setunya ada model kerohanian ya, yang mana dapat membentuk pribadi dan sasiah pelatih dari segi rohani mengikut ajaran agama masing-masing yang ketujuh iaitu my future ianya memberi pendedahan kepada pelatih di dalam kerjaya bakal yang liciburi macam cerita tadi yang pasal kedua ha, pasal kedua so kita juga ada uh, program mentor mentee mentor mentee ni adalah program yang dijalankan untuk membantu pelatih berkongsi segala masalah pribadi dia maksudnya dalam Angkat tekanan beliau, kemurungan dan juga dengan bantuan mentor yang telah dilantik dan terlatih untuk mereka. Okay. okay. Maknanya mentor tu bukan dalam kalangan bekas menagih itu sendiri, memang pelatih yang dilatih. Uh, mentor itu pertama daripada jurulatih kita, kedua adalah mentor daripada IADK sendiri yang mana juga mungkin bekas-bekas Uh, yang terlibat dengan gejala yang sama. Okey. Baik, terima kasih. Terima kasih banyak, -banyak uh, kepada uh, Lieutenant Colonel Muhammad Nasir Napiah, Komander Kem PLKN City kelas Menyeh di atas uh, perbincangan dan juga penjelasan itu tadi. Uh, kita insya-Allah akan uh, bersiaran langsung di sini lagi sekali lagi nanti akan bersama-sama dengan anda untuk meninjau perkembangan dan juga mengetahui apa lagi uh, pelaksanaan komuniti yang dilakukan di sini ber berkaitan dengan program utama, program pertama yang dijalankan uh, berkaitan dengan uh, RPD ataupun Community Rehabilitation Program for Drug Addict ini. Jadi kita ingin bersama sekali lagi dengan rakan tugas saya Elias Kanda dan juga Iskandar Al-Hazik yang kini berada di studio. Silakan. Terima kasih uh, Anim Izati. Ya yeah, berita langsung yeah. daripada kem PRKN Setia Ikhlas Semenyih. Yeah, ya nanti kita akan bawakan kembali uh, Anim dan juga tetamu berikutnya mm -hmm. di Community Rehabilitation Program uh, for Drug line. Addicts. Baik, um <coughs> kita ada lagi perbincangan uh, juga menjurus kepada uh, bahana dadah ini yeah. ya bersama uh, ketua Penolong pengarah rawatan perubatan agensi anti dadah kebangsaan hmm. juga uh, akan menyusul selepas ini kemudian um, artis yang baru kita bawakan beberapa minggu yang lalu yeah, uh, sempena konsepnya. ya sempena konsertnya ya seperti konsertnya dan beliau juga akan berkongsi pengalaman insya-Allah tentang bagaimana uh, situasinya ya ketika terjerumus mm -hmm. dan sekarang bagaimana keadaannya um, selepas pulih Okey, tapi Itu kita kertas ketiga. Mm -hmm. yeah. Kita ingin merelawan kepada persembahan daripada Rejani Band. Ha uh -huh. dengan lagu mereka Reda. Silakan.

itu dia Rujani okay. Band um, dengan lagu yang syahdu pagi pagi ni. Kadang-kadang kalau kita dengar satu lagu tu kita boleh rasa dan juga kita boleh kaitkan untuk kita jadikan sebagai pengajaran betul, sebenarnya. Betul. Uh -huh. Ya, lagu terutamanya lagu yang bertajuk Reda tu. Uh -huh. Okey, uh, nanti kita akan bersama dengan mereka juga. Sementara itu kita nak menjengah apa yang terkandung di akhbar hari ini. ada berita harian dan juga metro. Ya, yeah, kita akan boleh. mulakan dengan metro. Ini okay. berkaitan dengan isu kita sebenarnya. Uh -huh. uh -huh. juga cerita tentang uh, ini dadah uh, yang terbaharu Uh, cendawan berdengung ini yang dikatakan tumbuhan liar timur tengah boleh menggantikan syabu gagal dikesan melalui air kencing daripada tumbuhan semulajadi atau lebih dikenali sebagai mushroom mm -hmm. yang diseludup masuk dari Indonesia kini popular dalam kalangan pengunjung pusat hiburan dan dijual dalam bentuk rokok pada harga RM80 ke RM100 sebatang dan menjadi kegilaan baru yang uh, kerana mampu memberikan khayal ataupun high mm -hmm. lebih kuat berbanding ganja dan juga dikatakan oh. seperti tadi, uh, setaraf dengan syabu. Muka soal tiga ada lanjutan um, uh, berita, ini berita ya. tentang ini. Disebutkan mushroom lagi kau. Ya, lagi kau. Mm -hmm. Dadah-dadah yang disebutkan ini. Dan ada uh, infografik uh, yang katanya cara memprosesnya ialah daun itu akan dikeringkan. Okay. Uh, kemudian dicincang halus. Dicampur dalam rokok atau tembakau biasa. Kemudian dibalut dengan pembalut rokok yang boleh didapati uh, di kedai serbaneka dan sedut setiap rokok. Ini bukanlah kami nak ajar ni tapi ini <laughs> ini, ini uh, ta lah. tata caranya Aha. ya. Dan kesannya uh, membuatkan kita khayal. Okey. Ini menjadi satu polemiklah sebenarnya. Selepas hmm. satu satu kan. Selagi kita nak makin kita nak bantras makin lagi banyak pula yang muncul kan. Betul. Aha. Betul. Itulah dia. Itulah cabaran uh, masa kini. Okey, ini okay. antara yang uh, dimuatkan di, di Metro. Mm -hmm. okay, selepas ini, kita nak bersama dengan? Kita akan bersama dengan Dr. R. Ravi untuk membincangkan tentang jenis dan juga ketagihan dadah. Uh, mm. Ini adalah sangat penting. Sebenarnya untuk kita, uh, kalau bukan kita sendiri, kita sebagai anggota masyarakat perlu memainkan peranan kita untuk memperlengkapkan diri kita dengan ilmu. Yeah. Mm -hmm. Okey, selepas ini dan banyak lagi perkongsian, uh, kita akan bersama, kita ceritalah. aming Spring akan bersama dengan kita nanti yeah. Yeah, untuk berkongsi pengalaman beliau. Dan kita nak break seketika. Tujuh setengah laluan untuk rakan setugas di Bilik Berita untuk berita terkini. Silakan. Silakan. Terima kasih rakan setugas di MHI. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita terus saja ke ringkasan pagi ini. Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar mengarahkan Institut Pendidikan Hidrolik Kebangsaan Malaysia dan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS untuk membuat kajian baru berikutan beberapa kawasan yang sebelum ini tidak pernah mengalami banjir semakin kerap mengalami bencana itu. Menterinya Datuk Seri Wan Junaidi Tunku Jaafar berkata ini akan menyebabkan kos program ramalan dan amaran banjir PRAB meningkat daripada jumlah yang diperuntukkan iaitu sebanyak RM550 juta. Ringgit. Saya telah meminta pihak Jabatan Pak Airan dan Salairan Bersama dengan Nahrim Buat kajian semula Untuk mendapat data maklumat yang baru Untuk kita melihat Semula dan mengkaji semula Di mana letaknya Berlaku banjir, banjir dan sebagainya Jadi dengan keadaan semikian kita boleh memperlengkapkan Lagi pihak JPS dan Kementerian ini Untuk melaksanakan Ramalan yang lebih terperinci. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan PRAP di Jabatan Pengairan dan Saliran Ampang di Ibu Negara. Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara terbukti berkesan membantu pihak berkuasa dan orang ramai untuk bersiap-siaga menghadapi bencana itu dengan ketetapan maklumat 90% kewujudan PRAB di Kelantan, Terengganu dan Pahang sejak tahun 2014 telah memudahkan masyarakat dan agensi berkaitan membuat persiapan dalam tempoh dua hari sebelum kejadian banjir. Dua kereta dihimpap pokok tumbang di jalan pantai dalam Bukit Putra, Ibu Negara Petang semalam. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Kuala Lumpur, Khairuddin Rahman berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai kejadian itu pada 5.35 petang. Seramai enam anggota bersama dua jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Seputih dikerah ke lokasi kejadian. Sebaik tiba pihaknya mendapati dua kereta iaitu Proton Saga dan sebuah teksi di hempap pokok tumbang di kawasan berkenaan. Khairuddin berkata anggota bomba kemudian menjalankan kerja pemotongan pokok sebelum dialihkan dari laluan terbabit. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dalam kejadian itu. Kejadian itu menyebabkan kesesakan lalu lintas dianggarkan sejauh 2 km di Lebuhraya Pantai Baru NPE. Empat buah kenderaan dirempuh sebuah lori selepas hilang kawalan dipercayai akibat masalah brek di persimpangan lampu isyarat Bukit Ampang Selangor petang semalam. Ketua Jabatan Siasatan Penguatkuasaan Trafik Selangor, Superintendent Azman Syahri berkata kemalangan membabitkan sebuah lori, sebuah kereta dua motosikal dan sebuah kenderaan pacuan empat roda. Lori berkenaan dari arah Hulu Langat dan sedang menuruni Bukit Ampang. Pemandunya dikatakan cuba membelok ke kiri jalan sebelum hilang kawalan dan melanggar kenderaan pacuan empat roda serta peroda Azia. Pelanggaran menyebabkan tiga kenderaan itu terbabas ke kawasan letak kereta di kawasan rumah kedai dan melanggar dua buah motosikal yang sedang diparkir di situ. Saksi mendakwa terdengar dentuman kuat sebelum lori itu terbalik dan menghempap sebuah kereta. Pemandu kereta Prodo Azia iaitu seorang lelaki berusia 53 tahun mengalami luka ringan di bahu. Manakala pemandu lori lelaki berusia 39 tahun dan pemandu kenderaan pacuan empat roda tidak mengalami kecederaan kes disiasat mengikut Seksyen 41 Kurungan Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tiga puluh lima orang maut sementara dua puluh lagi cedera dalam beberapa serangan roket yang menyasarkan sebuah pasar di Damsyik, Syria. Serangan disifatkan sebagai yang terburuk selain jumlah kematian insiden terbaru ini direkodkan antara tertinggi pernah berlaku di ibu kota negara terbabit. Menurut media tempatan, serangan di kawasan kejiranan Koshal timur pinggir bandar Damsyik itu dipercayai didalangi oleh pemberontak. Dalam satu kenyataan, pihak kerajaan turut menuding jari ke arah kumpulan pemberontak sebagai pihak bertanggungjawab yang mendalangi kejadian terbabit. Sementara itu, satu rakaman yang dimuat naik oleh White Helmets di Laman Sosial menunjukkan kemusnahan akibat serangan udara yang menyasarkan kawasan kediaman sekitar Daumadan Intarma, Timur Gotak. Petugas White Helmets juga dilihat bertukus lumus mempergiat operasi menyelamat mangsa dari timbunan runtuhan dan membawa mereka ke hospital. Ketegangan di Timur Gota sering berlaku ekoran tindakan mitan Daesh yang menceroboh dan menawan beberapa kawasan kejiranan di bahagian selatan Gota sebagai tindak balas ke atas tentera kerajaan pimpinan Presiden Bashar al-Assad yang menggempur kubu Daesh di kawasan itu. Sekian dahulu ringkasan buat pagi ini lagi perkembangan berita dalam dan luar negara jam 9 pagi nanti. Kembali semula bersama rakan setugas di MHI. Silakan. Terima kasih Fatinah Mimah daripada bilik berita. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat anda yang baru saja bersama dengan kami di Malaysia hari ini. Tentunya hari ini kita akan menyentuh dan memperhalusi tentang isu dadah. Ya. Yeah. Okey, uh, perbincangan pertama kita dengan tetamu di studio hari ini Uh, ialah berkaitan mengenal pasti jenis dan juga ketagihan dadah itu sendiri mm -hmm. Kita perkenalkan tetamu kita hari ini Dr. Al-Ravi, beliau uh, ialah ketua penolong pengarah rawatan perubatan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Selamat pagi Selamat pagi Doktor Selamat pagi yeah. Sihat yeah. Doktor ya? Yeah. Sihat Bagus. Terima kasih banyak kerana bersama kami yes. Okey, tadi kami baru baca um, yeah. di surat khabar ini Tentang mushroom ni. Sebelum mm -hmm. ni mungkin ada... Mungkin dalam kelompok mereka yang sentiasa mencari elemen baru ini, ini yang dinanti-nantikan juga dah sampai ke dah sampai ke negara kita. Um, setakat ini bagaimana uh, dari pengetahuan pihak AADK tentang uh, dadah yang baru ini? Uh, sebenarnya kalau merujuk kepada mushroom ataupun uh, dia lagi common name dia magic mushroom. Okay. Magic mushroom. Yeah. Magic mushroom benda ni sudah lama wujud dekat yeah. beberapa negara mm -hmm. jiran kita lah. Mm -hmm. So kebanyakannya dia masuk dalam kategori yang kita panggil sebagai hallucinogen. Okay. okay, itu satu bahan um, dadah yang memberikan kesan halusinasi. Faham. Oh. Mm -hmm. Benda tu tak banyak uh, didapati di negara jiran. Mungkin uh, penggunaan di negara kita mungkin masih dalam tahap permulaan. Okey. Okay. Tetapi dekat uh, penggunaan dada ini di uh, negara jiran kebanyakannya melalui makanan ataupun melalui dicampurkan dengan minuman. Uh -huh. uh, tapi uh, untuk yang mereka merokok itu mungkin cara penggunaan yang baru. Uh -huh. uh, seperti yang dikatakan tadi itu mungkin yeah. orang akan cuba untuk dapatkan cara baru untuk uh, mendapatkan kesan. Kesan dia. yang cepat yang pantas. Yes. Adakah yeah. teknikalnya lebih bahaya dari segi... Kekuasaan dadah itu sendiri atau bagaimana? Kesan dia kita tak boleh klasifikasikan mengikut dia lagi bahaya ataupun kurang bahaya itu kita tidak dapat. Mungkin dari segi uh, medicalnya, ya. kita boleh melihat kesan dia agak berbeza dengan um, ecstasy ataupun berbeza dengan dadah yang sedi uh, sedia ada contohnya. Aha. Dada jenis illusionation tu, dia biasanya akan menyebabkan seseorang untuk merasakan ilusnasi yeah. ada perubahan uh, persepsi uh -huh. tentang persekitaran dia uh -huh. mungkin uh, bila melihat uh, sesuatu cahaya ataupun mendengar sesuatu bunyi, uh -huh. mungkin uh, persepsi yang dimasukkan uh, diterima oleh otak tu akan berbeza uh, ...disebabkan oleh darah jenis illusionation ni. Okay. Um, dari segi uh, cara penggunaannya sendiri. Kalau yang diambil melalui minuman ataupun makanan ya. mungkin akan ambil, ambil masa yang lebih lama untuk uh -huh. diproses sebelum diserap masuk dalam badan contohnya 20 hingga 30 minit uh -huh. manakala kalau dia di, uh, di ataupun dicampurkan um, dengan rokok mungkin yeah. kesannya hanya beberapa detik saja boleh sampai ke dalam saluran darah dan uh -huh. seterusnya ke otak untuk mengujudkan kesannya uh -huh. so mungkin kesannya lebih cepat uh -huh. dan durasi uh, kesan dia mungkin pendek uh -huh. tapi yang diambil melalui oral dia uh -huh. kesan dia mungkin mengambil masa yang lama untuk uh -huh. untuk, untuk uh, wujud uh -huh. tetapi kesan uh, dia lebih lama halusinasinya lama sikit ah okey baik exactly okay. itu, e. da itu dari segi efeknya, nyalah yeah. yes uh -huh. mm. tapi dari segi jenis-jenis dadah yang lain uh -huh. ada juga yang mengambil ganja dan sebagainya dan menganggap ganja itu sebagai dadah ringan komen yeah. doktor sendiri okey untuk kalau kita touch untuk jenis-jenis data sendiri, kita biasanya kita ada dua jenis klasifikasi yang kita boleh uh -huh. uh, klasifikasikan uh, data tersebut. Satu dari segi perundangan, okay. uh, di mana kita akan lihat kepada akta data berbahaya, dia ada jadual pertama uh -huh. yang meng mengklasifikasikan data mengikut perundangan yeah. dari segi legality. Um, manakala untuk dari segi medisnya, kita akan melihat kepada kesan dada itu sendiri. Hmm. Dia terbahagi kepada beberapa kelas. Satu hmm. untuk uh, dada-dada yang akan uh, menekan sistem saraf pusat hmm. ataupun kita panggil depresen. Pecahan kepada depresen tu ada dua kelas yang utama. Satu adalah benzodiazepin uh, ataupun biasanya yang kita lihat uh, di uh, market tu adalah ibut, uh, ubat tidur. Uh -huh. Okay, ubat tidur yang uh -huh. biasa disalahgunakan uh, yeah. sebagainya ataupun satu lagi dadah yang biasa sering uh, sering disalahgunakan ialah Aramin 5 ataupun e5. Yeah. Uh, itu juga dimasuk kelas untuk yang penekan sistem saraf. Mm hmm. Dadah uh, kumpulan dadah yang seterusnya yang paling popular adalah uh, jenis opiate. Uh, mm -hmm. jenis opiate ni lebih uh, yang kita panggil heroin, morfin mm -hmm. ataupun yang uh, dulu kala dipanggil opium. Mm hmm. Uh, so dari kesan dia menekan kepada sistem saraf maksud dia dia akan mengurangkan perception uh, daripada otak nak sampai ke uh, daripada luar sampai ke otak uh -huh. termasuk untuk sakit. Okey. Okey. So uh -huh. itu kesan untuk penekan. Uh -huh. Kumpulan yang seterusnya Oh istilahnya penekan ya. Penekan maksud okay, dia baik. akan mengurangkan perception yeah. daripada luper yeah. sekitar yeah. uh, dia akan depress yeah. kepada uh -huh. sistem saraf itu sendiri uh -huh. cara sistem saraf bergeja. Yeah. Uh -huh. Kumpulan yang seterusnya adalah perangsang. Okay. Kalau yang uh, kumpulan yang perangsang sistem saraf ni dia akan um, Meningkatkan sensasi daripada luar okay. ke dalam otak. Maksud dia uh, orangnya akan menjadi hyperaktif, uh -huh. Dia uh -huh. boleh bekerja non-stop. Yeah. Uh, yang ada yang sering salah digunakan adalah ATS yang biasa disering disebutkan di Surakaba atau uh -huh. Ataupun yang kita sendiri tahu, amphetamine, uh -huh. methamphetamine uh -huh. itu uh -huh. semua dia akan masuk dalam kumpulan ATS. Perangsang ya. Okay, eh? Perangsang uh -huh. dia akan merangsang. Uh, satu lagi ada yang sering merangsang adalah estesi. seperti uh -huh. yang yeah. kita bincangkan uh -huh. tadi. Uh, selain daripada ATS ni ada kumpulan satu lagi which is kokain. Mungkin kokain uh, kurang popular di, di uh, ASEAN region, kurang popular. Mm -hmm. Tetapi dekat uh, Europe dengan South America dengan Amerika mungkin sangat popular. Mm -hmm. Itu pun juga adalah uh, dada yang perangsang. Yeah. Kumpulan ketiga adalah allicinogen yang kita bincangkan tadi. Uh, mm -hmm. Kumpulan yang seterusnya adalah dada-dada jenis lain termasuk uh, cannabis, mm -hmm. medical marijuana yeah. di mana kesannya mungkin dia bergantung kepada dosnya sendiri mm -hmm. mungkin dekat untuk contohnya kalau cannabis kalau dos yang uh, sedikit mungkin dia akan merangsang uh, sistem saraf yeah. uh -huh. tetapi dalam dos yang tinggi dia akan menekan sistem saraf oh pula ah. uh, so dia oh. bergantung kepada dos yang diambil itu a oh. uh, so dia ada sesuatu uh, untuk tak. cannabis ya ya yeah, uh, cannabis dan beberapa jenis dadah ah, yang okay. lain uh, termasuk macam hinhelden okay. dan sebagainya mm -hmm. so kita tak dapat klasifikasikan dia Oh, dia hanya mempunyai kesan penekan ataupun dia mempunyai kesan perangsang. Yeah. Dia mungkin mempunyai dua-dua kesan sekali. Yeah, dan termasuk oh, dia dekat alusinasi juga betul. boleh wujud daripada penggunaan dadah tersebut. Oh, oh dia macam multi-purpose dia. Ya, sudah. Okey. Pengambilan, bila bila doktor dah sebutkan tentang jenis dan kategorinya hmm. ini, adakah penagih itu tahu uh, fungsi jenis-jenis uh, dadah ini terhadap badan mereka-mereka nak Berhalusinasi berhal ke mereka nak nak stimulan ke yeah. ataupun ataupun bagaimana ataupun sebab saya so, ni ini dadah dah, benda ni boleh buatkan saya rasa berbeza daripada uh, stress dan sebagainya saya ambil je mana-mana tahu -mana. uh, oh. mungkin uh, waktu permulaan yeah. bila kita ada bincangkan kebanyakannya baru mencuba untuk kali pertama yeah. mungkin waktu mencuba kali pertama tu mereka mencari sesuatu yang kesan yang khusus. Uh -huh. Contohnya, okay, saya ada banyak masalah, uh -huh. saya memerlukan dadah jenis penekan. Uh -huh. Maksudnya untuk membolehkan saya melupakan masalah saya. Yeah. Mereka akan mencari uh -huh. heroin contohnya uh -huh. atau opium contohnya. Yeah ataupun uh, mana kala yang ingin mencari keseronokan berlebihan okey dia akan melihat uh, okey saya perlu merangsang hmm. so hmm. saya perlu mengambil ecstasy yeah. ataupun saya perlu mengambil methafetamin hmm. untuk kali pertama hmm. ataupun uh, yang kita panggil sebagai uh, regular use juga maksud dia dia akan maksud dia dia akan gunakan almost uh, every other week macam tu untuk yeah. Korea dia gunakan that one belum sampai ke tahap penagihan lagi hmm. Hmm. so bila diorang gunakan, dah sampai ke tahap penagihan, mungkin bila dah sampai tertagih kepada sesuatu dadah tu, yeah. mungkin mereka tidak perlu mengiraukan kesan apa. Yeah. Yeah. As long dia orang mempunyai uh, sesuatu bahan yang membuatkan mereka berkesan kepada sistem saraf, uh -huh. mereka terus mengambil. Uh -huh. Tapi the initial part mungkin dia akan melihat kepada kesan-kesan tertentu. Uh -huh. Tapi bila dah sampai ke penagihan, mungkin uh -huh. tidak. Okey, jadi... Uh -huh. Dia lebih kepada to, to, to feed the addiction lah lepas tu ya. Yes, yeah. to feed the addiction itself. Okay, baik. Bila kita bercakap tentang ketagihan ini, um, adakah ia berlaku dengan cepat dengan sekali dua kali ataupun yeah. mengambil masa sedikit? Um, sebenarnya kalau seseorang itu berubah daripada penggunaan sehingga menjadi ketagihan mm -hmm. itu yeah. sangat uh, bergantung kepada seseorang individu itu sendiri. Mm. Contohnya um, sekiranya uh, saya sekiranya saya boleh beri penerangan Contohnya kita membaca buku. Mm hmm. Seorang mem boleh memahami sesuatu buku tu buku tersebut mm -hmm. yeah. bergantung kepada individu sendiri. Yeah. Maksud dia apakah buku itu sesuai dengan uh, uh, pendidikan dia sendiri mm -hmm. ataupun dia boleh memahami tulisan tersebut mm -hmm. ataupun dia mempelajari bahasa tersebut. Okay. Seperti itu juga untuk penagihan dadah. Mm hmm. Sesuatu orang mungkin dia akan kalau katakan dia ambil heroin mungkin sekali atau dua kali. Mm -hmm. Mungkin dia terus boleh menjadi seorang penagih. Maksud dia yeah kali ketiga tu sehingga seterusnya dia terpaksa ambil setiap hari okey uh -huh. manakala ada yang setengah orang yang dia orang mengambil hari kali pertama atau kali kedua uh -huh. kali ketiga mereka tidak perlu uh -huh. yeah. dia bergantung kepada itu sendiri uh -huh. okey kesan ini kita boleh lihat secara nyata because dekat hospital kita ada menggunakan dadah-dadah dadah tersebut uh -huh. Contoh, uh, contohnya macam erwin dengan morfin untuk Uh, tujuan perubatan perubatan lah. kita mm -hmm. untuk menahan sakit, ketika, sakit. Uh, ketika membuat uh, operasi pembedahan mm -hmm. dan sebagainya. Yeah. Uh, kita juga menggunakan untuk pengubatan a uh, kanser, cancer, cancer yeah. pains mm -hmm. kalau untuk morfin uh, morfinlah. Mm -hmm. Dia akan kita gunakan untuk mengurangkan pening Tapi kita tidak melihat kebanyakan orang yang menggunakan uh, kita menggunakan ubat tersebut tu menjadi ketagihan. Okay. Persentasinya sangat sendiri sangat sangat kecil. Uh -huh, uh, okay. jadi itu bergantung pada individual tapi uh, uh -huh during this uses of uh, yeah. banyak confusion between uh -huh. doktor menggunakan ubat dengan yeah. orang menggunakan dadah yeah, betul uh, street yeah. drugs what yeah. it is the difference mm -hmm. betul mm -hmm. yang yeah. kita lihat dadah yang digunakan di hospital ataupun ubat yang digunakan di hospital oh. adalah yang digunakan uh, di dibuat secara tulen menggunakan kesentuh sahaja mm -hmm. manakala the street drugs mm -hmm. dia ada banyak campuran-campuran bahan lain yang yeah. boleh menyebabkan kesannya lebih lebih serius. Okey, saya saya curious so, so soalan soalan terakhir masa kita dah dah Aha, saya okay. cakap. Um, ketagihan ini disebabkan nikmat itu ke ataupun uh, sesuatu telah berlaku disebabkan pengambilan Aha. elemen ini. Sebenarnya uh, untuk permulaannya adalah nikmat hmm. uh, menjadi do uh, dorongan kepada seseorang untuk mengambil dadah. Ya. Tetapi bila dia uh, mereka telah menjadi seorang uh, ketagih, seorang yeah. nagih dadah tersebut ya. Ada perubahan di otak itu sendiri, okay. terutama sekali di uh, sistem uh, ganjaran otak. Yeah. Mereka uh, otak dah berkeperluan. Uh, keperluan. Ya, keperluan. Dia Maksudnya uh -huh. dia akan mengeluarkan uh, hormon-hormon uh, uh -huh. ataupun neurotransmitter uh -huh. di otak uh -huh. yang menunjukkan mereka hanya merasa mereka mendapat nikmat sekiranya mereka okay. mengambil ke dadah. Ini hmm. macam rokok dan juga kafein lah. Yes. Okay, yes. Baik. okay. itu dia kita. Wow. Kita yes. harus faham perkara ni sebab. Yeah. Uh, um, ialah kekuatan manusia ini berbeza-beza hmm. ya, -hmm. kepasti untuk mengendalikan uh eh unsur-unsur uh, begini yang yang dimasukkan ke dalam badan ini uh, tapi rata-rata banyak maklumat tentang dadah ni boleh kita Ya yeah, ini adalah antaranya yeah. lah yang uh. dikeluarkan oleh agensi anti dadah kebangsaan. Hmm. Ini boleh dapat di mana doktor? Uh, di semua hmm. pejabat ADK hmm. kita juga ada buat edaran uh, ketika kita membuat pameran uh, dan juga bila kita uh, membuat program pencegahan di sekolah. Oh yeah. hmm, okay. yeah. banyak sekali. Ha uh, memang informasi, informasi dalam ini. dan pendedahan uh -huh. itu diberikan. Doktor terima kasih banyak-banyak ya. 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 Terima kasih. Terima kasih uh, doktor Arravi Ketua Penyeluruh Pengarah Rawatan Perubatan Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Mm -hmm. Hari ini cerita tentang dadah saja. Ya, ya, supaya kita belajar. Detail. Betul, peringatan untuk kita semua. Sebab kita ni nak, mungkin nampak saja kita kata, tak apa, aku boleh jauhkan diri sekali terjebak. Ha. Okay. Then, kita ingin berehat seketika, <laughs> tapi sebelum yep. itu kita ingin berkongsi satu bikisan mengenai Cure and Care Sungai Besi. Ini adalah satu pusat aktiviti harian yang ditubuhkan ADK dan program ini berbentuk sukarelawan, mm -hmm. self-help. Maksudnya yeah. kita tahu kita perlukan bantuan dan kita mm -hmm. pergi ke sini. Yep. Saksikan berita ini. Klinik QNK Satu Malaysia merupakan pusat aktiviti harian yang ditubuhkan oleh Agensi Arti Dadah Kebangsaan AADK bagi mereka yang memerlukan rawatan dan pemulihan berhubung permasalahan dadah. Mereka yang datang ke sini adalah secara sukarela untuk berubah dari terus bergelombang dalam najis dadah. Sekarang saya berada di Klinik QNK Sungai Besi Kuala Lumpur untuk meninjau aktiviti yang dilakukan oleh mereka di sini. Konsep pemulihan penagih dadah secara sukarela yang dilaksanakan sejak 2010 ini menawarkan pelbagai aktiviti kerohanian bagi memberi semangat kepada pelanggan AADK. Mereka akan melalui kaedah rawatan keagamaan, psikologi dan motivasi selama enam bulan. Program dimulakan seawal jam 6 pagi sehingga jam 10 malam. Se Pelaksanaan program ini melibatkan lima komponen utama. Pertama ialah perubahan tingkah laku. Keduanya dari segi uh, kemahiran hidup dan vocational. Ketiga, emosi dan psikologi. Keempat, pengembangan secara intelektual. Kelima, kesihatan dan kebajikan. Dan based on program kita ialah kerohanian. Jadi kita pelaksanaan sesi di sini seperti uh, yang kita amalkan ialah secara house of love. Pelibatan melibatkan keprihatinan, kasih sayang dan tanggungjawab oleh seluruh Uh, keluarga. Keluarga di sini bermaksud daripada klien sehingga ke peringkat tertinggi iaitu pengarah institusi. Sehingga kini, lebih 4,000 pelanggan AADK telah menjalani proses rawatan ini. Melibatkan dua jenis uh, perkhidmatan. Lah. Pertama berkenaan inpatient dan kedua ialah secara outpatient. Bagi klien-klien uh, yang datang secara inpatient ataupun yang menjalankan pemulihan dalam institusi uh, tertakluk di bawah seksyen 83A atau penagi dadah rawatan dan pemulihan 1983. Kami di CNC Sungai Besi menerima kemasukan dewasa 21 tahun ke atas Uh, merangkumi lelaki dan juga wanita lah. Secara outpatient ni sebab ada sesetengah individu yang mempunyai permasalahan dadah tak dapat nak tinggal di dalam faktor pekerjaan, faktor keluarga ataupun dari segi pelbagai faktor. Jadi dari segi apa yang kami boleh tawarkan perkhidmatan kepada mereka untuk operasi ini boleh datang kepada CNC. Kita akan melakukan penilaian awalan oleh pegawai yang berkenaan. Jadi sesi temujanji itu akan disusun berdasarkan keperluan rawatan kami dan juga keperluan klien. Wanita berusia 35 tahun ini antara 113 pelanggan AADK yang menjalani pemulihan secara inpatient di sini. Dia mengakui kegagalan dalam perkahwinan antara penyebab dia terbabit dengan cabu. Namun tindakan itu hanya memakan dirinya sendiri apabila mula hilang arah dan kehidupannya musnah akibat dadah. Bila saya melangkah kaki ke CNC Sungai Besi, saya mula uh, sedar bahawa yang sebenarnya masalah itu bukan adalah berpunca dari dadah itu sendiri tetapi masalah itu adalah daripada diri saya jadi bila saya datang ke sini saya belajar satu perubahan sikap dan alhamdulillah bila saya berada di sini saya berjaya mengatasi ketagihan keputusan untuk mendapatkan rawatan di sini pada tahun lalu mengubah kehidupan lelaki berusia 27 tahun ini untuk kembali ke pangkal jalan Anak kedua daripada lima beradik ini berjaya pulih dan kini dia bekerja untuk menyara kehidupan baharu. Dulu saya hmm, tak ada bertanggungjawab langsung. Tak pernah bertanggungjawab dengan kerja, tak pernah bertanggungjawab dengan sesiapa-siapa. So saya sekarang ni dekat sini, ah uh, dah lama kat sini ...dan saya rasa bertanggungjawab dekat adik-adik saya yang baru-baru dekat dalam ni. Saya berasa bertanggungjawab uh, sekarang ni pun saya dalam fasa yang saya bekerja. So saya bertanggungjawab dengan kerja saya lah. Klinik Cure and Care Satu Malaysia bukan sahaja berperanan memulihkan ketagihan dadah, malah turut membantu mereka menambah baik mutu kehidupan seharian. Baik, terima kasih diucapkan kepada Rajani Ben atas denangan yang cukup syahdu itu. Am um, okey, hari ini kita ingin menyentuh tentang isu dadah. Apabila kita bercakap tentang isu dadah, pastinya itu antara masalah yang cukup polemik untuk kita bincangkan kerana uh, kerajaan Sri menghabiskan begitu banyak wang untuk memerangi najis dadah ini habis-habisan. Um, dan pelbagai usaha telah dilakukan uh, untuk uh, mewujudkan masyarakat yang cakna tentang penyalahgunaan dadah ini. Okey, kita ingin bersama dengan rakan setugas kita Anem Izati yang belia langsung daripada Kem PLKN Setia Ikhlas di Semenyih um, untuk program CRPD. Silakan Anem Okey, Terima kasih Iskandar Al-Hazir. Kepada anda yang baru saja menonton kami di Malaysia hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, sebenarnya kami dari awal pagi tadi telah pun bersiaran di Pusat Latihan Hikmat Negara Siti Ikhlas uh, Semenyih Selangor ini untuk mewar-warakan tentang program pertama yang dijalankan uh, berkaitan dengan CRPD ataupun Community Rehabilitation Program uh, for Drug Addict. Jadi untuk itu di belakang ini jika anda dapat lihat uh, mereka sedang, sedang dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan sedang menjalankan aktiviti mentor menti bagi sesi luahan hati bagi sesi memikirkan antara satu sama lain bagi sesi memahami apa yang sebenarnya masalah dari segi perkara-perkara yang perlu dititik beratkan jadi mentor terdiri daripada wakil daripada agensi antidana sendiri untuk itu penjelasan lebih lanjut berkaitan dengan aktiviti yang dilakukan mentor menti ini saya ingin menjemput Datuk Abdul Muttalif Abdul Rahim selaku mentor si RPD. Apa khabar, Datuk? Baik-baik. Terima kasih. Selamat pagi. Uh, khususnya, pagi ini kita dengan show MHI, ya? Wah, bagus. Okey, Datuk. Uh, kita ingin bermula dengan program Mentor Menti yang saya difahamkan ini antara penglibatan AADK sendiri untuk uh, menjayakan lagi program ataupun inisiatif yang dilakukan ini. Bagaimana dari segi permulaannya, Datuk? Alhamdulillah pada ini kalau you tengok CRPD di bawah program Emboss yang mana merangkumi semua agensi-agensi kerajaan contoh daripada PDRM, RELA Aa, dan juga JLK dan MOE, KBS dan sebagainya. Ini menunjukkan satu pendekatan yang aa, bagi saya aa, pikiran fikiran luar kotak yang mana pada hari ini pelatih-pelatih itu dapat kita serapkan untuk kebaikan mereka dan juga komuniti serta masyarakat yang mana saranan kerajaan pada hari ini tepat pada masanya. Okey berkaitan dengan uh, program ini dijalankan dan ini merupakan program pertama uh, dari segi kejayaan pun kita melihat baru sebulan lebih belum mencecah lagi kepada fasa yang seterusnya bagaimana resept progress setakat ini datuk Uh, selalunya bila orang cakap ini pilot program, selalunya dia ada ngomong-ngomong kosong macam tu je. Tapi itu bagi one off saja. Tapi saya melihat pada hari ini pelatih cara pelat pendekatan pelatih dan juga kerajaan pusat ini saya akan bagi saya lah saya tengok benda ini akan berterusan dan sambutan cukup memberansangkan. Jika sebagai sebuah negara sudah tentu kita perlu atasi masalah-masalah sosial. Ya, tapi pada hari ini bila kita melihat yang berhormat, Datuk Seri Najib selaku Perdana Menteri begitu komited dan juga disambut baik oleh timbalan Perdana Menterinya Datuk Seri Zahid selaku Menteri KDN ah, lahirlah hari ini program di bawah emboss yang mana CRPD, yeah, it's a program of rehabilitation untuk pelatih-pelatih jadi saya yakin dan percaya sebagai pemimpin masyarakat khususnya di tempat saya di Dun Tama Medan N33 ah, jika kita ada engagement tiga kategori, kerajaan pusat komuniti dan juga pemimpin masyarakat maka dapat kita laksanakan hasrat dan hajat untuk menjadi sebuah negara yang maju di pasaran dunia nak elakkan gejala-gejala sosial yang tidak diingini. Bila bercerita tentang gejala sosial yang telah pun berlaku dadah masih lagi nunggu musuh nombor satu negara. Bila kita mendengar tu ...komuniti, masyarakat ibu bapa dan sebagainya masih lagi berada dalam keadaan kuatir risau uh, secara keseluruhannya adakah mereka ini datang ke sini atas suka rela ataupun paksa rela ataupun uh, keluarga sendiri yang menghantar ataupun mereka memang ingin melibatkan diri dalam program-program sebegini Datuk Dia macam ni kalau you kata dari segi dadah ini bukan satu benda yang baru it's been there Ya, jadi apa yang kerajaan buat pada hari ini, kita memikirkan pada hari ini fikiran luar yang mana mengikut keadaan semasa. untuk itu, what we have to do, we have to engage with them. Jangan kita hukum mereka. Kita kena berjumpa, berbincang. Saya bagi contoh di tempat saya. Saya dah mula ADK bersama ADK bukan pada hari ini. Sejak 2016, dah tiga tahun dah. Dan pada hari ini hasilnya saya nampak begitu loud and clear Yalah, memang kita tidak boleh hapuskan 100%. Setidak-tidaknya persentaj menurun mendadak. Untuk ini, ibu bapa, keluarga main peranan yang penting. Nombor satu, jikalau kita mempunyai family yang begitu committed dan juga disambut oleh pemimpin masyarakat, hasilnya kita akan dapat komuniti yang sehat. Jauh daripada gejala-gejala dadah dan sebagainya. Itu yang saya nampak. Baik, Dato'. Uh, untuk pengakhiran uh, berbualan kita hari ini, bila kita melihat harapan selepas dua bulan fasa ini uh, dikatakan berjaya untuk diadakan fasa lain di uh, kamp-kamping PLKN yang lain, bagaimana meletakkan harapan untuk program ini berjaya di mata masyarakat, di mata semua, terutama sekali klien-klien AADK? bagi saya pertama-tamanya saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada Perdana Menteri Datuk Sri Najib ya dan juga Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Zahid Amidi yang mana uh, melahirkan program-program uh, sebegini yang mana dibawa emboss ya pada hari ini dan juga ia saranan TN 50 ya dan uh, saya melihat uh, saya juga timbalan presiden Kelab Putra satu Malaysia yang mana saya melihat uh, kalau dulu kita ada masalah marrempet ya kita bawa mereka ke luar negara pergi ke uh, apa ni Copenhagen Kutub Utara mereka dapat melakarkan sejarah sebab itu juga pada hari ini jika kita uh, serapkan pelatih-pelatih ini dalam komuniti jangan kita hukum mereka kita harus bertanggungjawab sebagai satu komuniti bersama mereka tunjuk ajar. Saya yakin dan percaya kalau ini ada two-way engagement dan disambut baik oleh kerajaan maka saya yakin dan percaya insyaAllah gejala sosial akan kurang. Lagi mendadak menandakan pada hari ini belia-belia wanis ni begitu tinggi. 48% akan menjadi 51%. Jadi kerajaan sudah tentu peka dalam hal ini dan nampak dah, very loud and clear. Untuk itu pada hari ini kementerian KBS pun kita ada menteri yang muda eh, macam YB Kak Jamaluddin maka saya yakin dan percaya jika ada two way engagement maka insyaallah negara kita akan maju di masa akan datang di di bawah TN 2050 insyaallah Okay, terima kasih Datuk, uh, Datuk Abdul Mutalib Abdul Rahim... ...selaku mentor CRPD untuk penjelasan hari ini. Baik, uh, itu antara perkara yang ingin dititik beratkan... ...saranan daripada kerajaan dan disambut baik... dari kita harapkan agar semua masyarakat, komuniti... ...dan ibu bapa terutama sekali menerima segalanya... ...dan juga uh, menitik beratkan selagi mana ke penting untuk kerajaan... ...segi itu penting untuk keluarga. Jadi kita ingin bersama dengan Iskandar Al-Hazik... ...dan kabarnya di masih ada seorang artis uh, tempatan... ...yang ingin berkongsi pengalaman dia juga... Silakan Iskandar. Terima kasih Ani Mizati yang berjaya langsung daripada Kemp PLK, PLKN. Setia ikhlas, uh, semenyih atas pengkhusian yang cukup mantap uh, dan juga tentang pengharapan dan juga penuh dengan nilai-nilai positif untuk mereka yang merubah program CRPD. Uh, ilham daripada Yamak Bohumad, Perdana Menteri Malaysia dan juga Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Okay. Um, apabila tanya um, eh, uh, penagih dadah, apabila kita tanya adakah mereka akan berubah atau ingin berubah? Pastinya jawapan mereka adalah ya. Yeah dan apabila tanya sokongan tentang sokongan ini pastinya aspek keluarga itu sangat penting dalam menjadi motivasi untuk mereka memulakan kehidupan yang baru untuk menjadi manusia yang lebih baik dan wujud kumpulan sokongan untuk isteri penagih dalam membentuk satu komuniti yang memahami antara satu sama lain untuk mereka melalui ujian ini bersama-sama saksikan video ini Mula berkenalan dengan suami, pada asalnya memang saya tak tahu siapa dia. Selepas dia berani berterus terang siapa diri dia. Dan saya waktu itu memang terkejut. Memang tergamam seketika. Lah. Bermula dari situlah saya dibawa ke ADK untuk berkenalan dengan pegawai-pegawai, dengan Uh, sebahagian daripada sahabat-sahabat dia dan juga kaunselor-kaunselor uh, dia daripada segi sokongan yang dapat saya beri sebagai seorang isteri um, selain doa kita selalu amalkan uh, komunikasi maksudnya kita selalu sharing walaupun dengan suami isteri kita kita rajin untuk berbual Okay, daripada situ kita boleh baca macam mana uh, perasaan dia mungkin dia ada masalah yang dia tak boleh nak tanggung seorang-seorang Kemudian selain tu saya uh, lebih kepada lihat keadaan diri lah kalau macam nampak dia stres lebih penting kita ingatkan dia balik ingat balik back balik semula kepada Allah maksudnya jangan biarkan dia um, dalam keadaan tekanan tu seorang-seorang. Okay. Saya juga dapatkan sokongan bantu daripada sahabat-sahabat baik uh, suami saya dan kami sebenarnya dah macam keluarga. Kami dah anggap macam abang adik. Jadi kalau ada apa-apa yang merisaukan fikiran saya ataupun ingin dapatkan pendapat, saya lebih suka hubungi diorang lah. Kumpulan sokong bantu kami wanita cekal ni, uh, majoritinya sebenarnya daripada isteri isteri recovery person. Okay, selain tu kita ada pegawai-pegawai uh, dan uh, kita juga ada staff-staff yang join sekali. Uh, dalam kumpulan tersebut, kita um, aktif sebenarnya aktif dalam grup WhatsApp. Dan sekali-sekali sekali kita ada buat perjumpaan berkala mengikut uh, kesesuaian uh, waktu masing-masing lah. Uh, yang mana isteri-isteri yang punya masalah yang sama seperti kami boleh saja uh, datang ke klinik QNK Sungai Besi untuk dapatkan info tentang kumpulan sokong bantu kami wanita cekal ini. Tak perlu segan sebab uh, tak perlu malulah sebab kita satu satu uh, satu kumpulan ini akan beri kerjasama saling uh, saling bantu membantu daripada segi uh, sokongan moral terutamanya. Baik, itulah dia. Uh, kecekalan yang harus uh, diperolehi oleh ahli uh, keluarga terutamanya uh, pasangan uh, kepada penagih ini. Uh, kita doakan yang terbaik kepada mereka ini semua. Dan perbincangan di studio uh, pada pagi ini uh, diteruskan uh, dengan tema dadah ini bersama seorang artis yang sangat popular lagu. Uh, beliau dan bandnya ini memang sehingga sekarang ini uh, masih lagi menjadi pilihan, masih lagi dinyanyikan, masih lagi mendapat sambutan dan uh, kita tampilkan beliau untuk menceritakan pengalaman bagaimana menempuhi daripada peringkat awal sehinggalah uh, dibebaskan daripada pertuduhan. Uh, kita bersama dengan uh, Aming uh, Spring, Wan Aminudin, Wan Ismail. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita Sihat. jumpa lagi. Alhamdulillah. Ini. Selepas konsert? Ya. Yeah. Ya. Yeah. itu <laughs> macam mana konsert semalam? itu main? konsert gagal. Rugi <laughs> rugi. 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 <laughs> orang tak datang. Iya ke? Ha orang pergi tempat lain dekat dia pergi pasal malam ke mana tak tahulah. Iya ke? Ha oh. yang ada tu keluarga je. Ya. Yeah. Hmm. Tapi tak apalah tak yang apalah. penting tak yang penting oh. spring dah lama tak perform kan yeah. jadi itu adalah untuk kita praktis baliklah ha ah. nah, itu yang paling utama sebenarnya Betul. memang target saya pun situ Maksudnya hmm. kita nak, nak pick up semula ah, lah, kan nak kecap balik dia yeah. punya coding coding Betul. nak bagi dia balik kan ya yeah. mudah-mudahan lepas ni sambutan semua yeah. orang semakin ya lah ha. uh, uh, memberangsangkan okey amin hari ni kita kita, kita jemputlah hmm. dan amin pun dah dah sejak dibebaskan hmm. pada 2016 hmm banyak memberikan perkongsian ceramah ya. dan sebagainya tentang mm. pengalaman em um, uh, dah terbabit dengan dadah ini. Mm. Dan macam-macam juga kita dengar ada yang mempertikaikan mm. kisah ini bawakan mm. itu tapi tak apa hari ini mm. seboleh-bolehnya kita nak dapatkan yang lebih lebih ya, terang daripada Amir okay. sendiri. Okey, mula-mula sekali terbabit dengan dadah ini bagaimana? Saya mula daripada remaja sebenarnya dadah ni. Bukan bukan selepas jadi artis lah. Saya bermula pada umur 16 tahun. Sebelum menjadi artis, sebelum lagi. menjadi artis saya masih sekolah lagi masa itu. Okay. Uh, selepas SRP uh -huh. uh, di mana saya mulai saukok pada umur 12 tahun. Uh -huh. 12 tahun saya memang masa kanak-kanak ni saya agak nakal sikit. lah, agak nakal dan malas belajar, uh -huh. malas mengaji dan selalu selalu degil lah. uh -huh. dan suka berkawan dengan orang yang lebih dewasa. Okay. Uh, jadi bila berkawan dengan orang dewasa ni, orang dewasa ni dia dah isap okok, dah berhenti sekolah, dah tak dah tak belajar lagi kan sebab uh -huh. tu dia orang tak kerja dalam masa yang sama tu adalah aktiviti-aktiviti yang tidak sihat uh -huh. kita jadi terikut-ikut masa tu sedar tak itu aktiviti tidak sihat ataupun sebab sebab yalah, kita lelaki ni masa membesar uh -huh. rasa macam macho lah dapat berkawan dengan orang-orang lebih tua kan kadang-kadang ha. kita rasa tercabar ah, ha yang okay. tercabar tu yang bahaya tu kadang-kadang uh -huh. dia kata kalau kau nak berkawan dengan aku kau kena ikut cara kita oranglah kan okay. jadi kita rasa tercabar kalau tak kita tak boleh kau apa Jadi jadi confuse itu sebab hmm. kita masih muda lagi. Hmm. Bukan kita tak tahu benda tu tak tak bagus kan. Sebab ibu bapa pun selalu pesan jangan sokok, jangan yeah. sokok. Kita tahu rokok tu membahayakan kesihatan. Tapi kerana cabaran tadi, uh -huh. kerana terpengaruh tadi, uh -huh. kerana hasutan tadi, pada awalnya untuk suka-suka lah. Uh -huh. Untuk ambil hati kawan yeah. kan. Tapi benda tu boleh menyebabkan kita ketagihan. Uh -huh. hmm. macam rokok pun dia ketagihan, macam dadah pun ketagihan. Di mana saya mula isap ganja ni ketika umur saya 16 tahun lah. Masa Jadi tu, ganja lah mula-mula sekali? Ganja. Memang 16 tahun. Dia penagih dadah ni akan dia akan bermula dengan ganja dulu. Uhum. Dia tak terus pergi heroin. Ha, sebab heroin ni dia rasa macam berat sangat kan. Okay. Ha, dia mesti nak cuba daripada step pertama lah okay. Step yang paling rendah sekali ganja. Daripada ganja ini pergi kepada pil hayang. Daripada pil haya ni bila dah banyak sangat benda-benda dadah masuk dia akan satu satu tahap ni badan kita dah tak boleh terima dah yang yang lokal-lokal ni. Ya, yeah, yang ringan-ringan, ha, ringan yang ringan-ringan ni kalau nasi biasa masukkan sepinggan uh -huh. dah tak boleh terima dah sepinggan nak dua pinggan. Ha, okay. bila dua pinggan tu dia akan pergi kepada syabu, uh -huh. pergi kepada heroin lah dan ini uh, uh, disebabkan desakan juga ke ataupun sebab sebab semono berkawan. dia mula-mula uh. kawan. Okey, kawan Tapi yang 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 cakap, uh, yang yang itu. promosilah benda tu kan. Baik. Yang offer okay. yang perkenalkan kita daripada kita tak tahu jadi tahu. Uh -huh. Sebab kita ni manusia kita tak tahu kan uh -huh. macam mana nak cara hisap dia. Jadi yeah. dia orang ajar-ajar, bila dah pandai kita uh -huh. buat sendiri. Okey. Ah uh, dia bila dah pergi ke step yang keduanya, kita dah kembali kepada sikap kita lah. Uh -huh. Kita sendiri, sendiri yang nak benda tu. Ha dah tak cari dia dah. Okey. Ha dah tinggal dah dia tu. Uh -huh. Kita sendiri yang masuk semak apa pergi beli sendiri kan. Uh -huh. Ha daripada situ lah bila kita sampai satu tahap kita dah tak boleh nak nak, nak cukup dengan benda yang ada kita uh -huh. akan tambah kepada benda lainlah. Memang bila kita bila rasa tak cukup tu memang tak boleh di, ditahan ke ataupun ataupun macam sikap mana? tadi. Ha uh, <laughs> dia memang nak lagi dan nak lagi dan nak lagi <laughs> benda Dia sebenarnya kadang, -kadang uh -huh. kita ni terlalu fokus pada benda tu. Okey. Terlalu fokus kepada seolah-olah dadah je lah benda yang baik untuk kita. Hmm. Ah ha, kan benda lain banyak lagi kan. Tapi kehidupan nak masa itu tak ada masalah bukan bukan ter ter Saya dengan... terselamat kerana ha. saya ada kejaya. Okey. Ha, saya ada kejaya jadi saya tak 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 perlu mencuri, hmm. tak perlu merompak, tak perlu tipu orang sebab saya ada kejaya saya sebagai artis yeah. dan kebanyakan duit yang daripada saya menyanyi tu saya beli untuk itulah. Saya okay. muflis ataupun jadi papa kedana tiga kali kerana dadah. Okey tiga kali saya bancrap kerana dadah. Dan apabila bercakap pasal dadah ni, dadah ni dah jadi satu benda yang paling sangat saya benci. Mhm. Uh -huh. Sebab saya rasa dadah ni dah banyak menyusahkan saya. Kalau dulunya dia menjanjikan satu kenangan yang manis, konon-kononnya kan. Uh -huh. uh, tapi rupa-rupanya semua tu adalah tipu daya. Yeah. Di mana apabila saya terlibat dengan dadah, saya jadi papa kedana. Uh -huh. uh, saya mendapat malu keluarga saya susah. Jadi banyak benda-benda yang yang tak seronok lah. Ya. Hmm. dan last kali saya terpaksa masuk penjara. Maknanya nikmat tu ketika kita kita, kita dapat itu sajalah. Nikmat pada permulaan dia, ha. Permulaan dia. Memang tak tak dinafikan dadah ini. Ya. Ini bukan promosi. Ya. Ha. ha, Jangan anggap ini promosi. Dadah ini dia boleh menyesalkan masalah kita dalam masa yang, yang singkat. Yang singkat. Ya. Ya. Sebagai contoh kita tak tak mampu nak bayar BAP, tak mampu nak bayar kereta apa kan kereta nak kena tarik tapi bila kita hisap dadah benda tu masalah tu jadi satu benda yang yang remeh yang yeah. kecil. Okey. Ha -ha. uh, ketika menjadi artis bersama dengan hmm. kumpulan Spring bagaimana sebab mungkin ada yang tak tahu uh, tentang pembabitan uh, yeah. Ameng dengan dengan dadah sebab 2011 baru dikabarkan yeah, perkara itu kan. Jadi pengendalian pengurusan mengambil dadah itu macam baga mana orang orang tak tahu. Dia Dadah ini yang paling bahayanya adalah Dia pada peringkat awalnya Dia akan beri percuma kepada okay. pelanggan dia mm. ha, Itu dia punya strategi promosi dia yeah. Dia akan bagi free uh -huh. Tak kira lah berapa banyak kau nak isap Berapa uh -huh. banyak kau nak Ataupun nak apa saja yang kau nak Ambil lah uh -huh. ha, Tetapi dadah ini yang bahaya dia Dia menyebabkan ketagihan uh -huh. Dia memang mula-mula kita ingat selama lamanya dapat free. Yeah. Tapi apabila satu sampai tahap ketagihan, ketagihan ini dia menyebabkan kita kesakitan. Okey. Ha itu ketagihan. Orang sangka ketagihan ini cuma kita teringat aja yeah. benda tu kan. Tapi sebenarnya ketagihan ni apabila kita tak ambil dadah kita rasa tak selesa. Tak selesa dan tak sakit selesa, macam mana? Tak selesa, sakit, demam, kadang-kadang sesemu okay. boleh jadi cerit berit, nak tidur tak boleh, sakit urat. Ha baring oh. tak kena, makan tak selera macam sakitlah macam macam sakit macam ada satu benda yang kurang dalam diri kita ni itu yang memerlukan itu balik. yang memerlukan bahan kimia tadi tu bila bahan kimia tu masuk Aha. jadi normal okey kadang-kadang ada juga kalau kita tengok orang-orang yang mengalami kesakitan-kesakitan kronik ni uh -huh. kan katalah sakit gauk ke yeah. kencing manis darah tinggi apabila dia makan ubat Normal. Ya. Ha, dia macam itulah, dadah. Baik. Ha, okay. Bila kita sampai ke tahap sakit, kita terpaksa beli benda itu. Dia dah tak jual dah. Dia tak bagi free dah. Aa. Dia jual dah. Okey. Ha, bila dia jual itu, datangkan masalah kepada penagih-penagih ini. -penagih Mula-mula dia bagi sampel ha, dulu kemudian? Tak apa, meng. Aku payung. Dia Aha. kata, kau nak isap-isap lah. Jadi, kita tengok benda free. Ya. kan. Kadang-kadang kita ni iman pun tak berapa tebal. Ya. kan, Mudah terpengaruh. Jadi, uh -huh. tengok free yang Okay. Tapi rupanya mendatangkan satu pendarat. Baik, Amin. Uh, banyak perkara kita nak, nak, nak kongsikan hari ini. Amin nak kongsikan mm. uh, seterus telusnya Kita nak beritahu kita selepas ini. Kita nak cerita tentang apa yang berlaku di dalam penjara. Dikabarkan selepas dipenjarakan pada tahun 2011. Ya, betul. Sebulan selepas masuk penjara, mm. baru dikenakan hukuman sebat. Ya, betul. Itu lepas ini kita akan kongsikan. Teruskan bersama kami dalam Malaysia hari ini. Okey kembali bersama kami dalam Malaysia hari ini uh, tetamu kita Aming hari ini Aming Spring yang uh, berkongsi pengalaman beliau uh, terbabit dengan penyalahgunaan dadah dipenjarakan pada tahun 2011 dan uh, dihukum uh, 8 tahun penjara dan 10 sebatan. Ya betul. Okey. Selepas di, dipenjarakan hmm. Aming kata um, hukuman sebat tu sebulan selepas sebulan masuk selepas. merah. Ya. Jadi tempoh sebulan tu adakah dimaklumkan yang Sebulan selepas tu uh, uh, kamu akan di, dihukum sebat atau bagaimana prosesnya? Tidak, dia sebatan ini kita tak tahu bila kita kita akan jalan sebatan okay. tu. Dia biasanya sehari sebelum sebatan pun kita dapat tahu. Sehari sebelum sehari sebelum, sebat ya. baru akan dimaklumkan. Baru akan dimaklumkan dan uh, pagi itu kita akan buat mereka check up lah. Okay. pagi sebelum sebatan tu uh -huh. ada orang pertikaikan bila saya cakap pasal sebatan ni ada orang uh -huh. kata saya ni suka melambah nak bagi dramatik bagi takut uh -huh. nak bagi nak bagi sedap lagi cerita pemerintah uh -huh. uh -huh. ada orang kata sele, uh, sebelah kita ada doktor duduklah kalau kalau benda ni seronok dalam penjara ramai orang nak masuk penjara kan uh -huh. nah, dia dalam penjara ni bukan satu cerita pun tak ada cerita yang seronoklah uh -huh. memang sepanjang saya duduk dalam penjara tu 6 tahun satu hari pun saya tak pernah seronok Okay. Dan sebatan ini sebelum sehari sebelum sebatan dia akan sebut nama kita lah Dia akan okay. panggil seorang pegawai datang, dia akan bawa nombor bawa satu list. Uh -huh. ha, jadi kita tunggulah hari tu, tunggu tu. Biasanya sebatan ni dia akan lakukan pada hari Khamis saja. Ah. Uh -huh. ha, dia bukan setiap hari. Okay. Hari Khamis saja untuk sebat <coughs> dan hukuman gantung hari Jumaat. Okey. Ah ha, dia uh -huh. bukan kata tak hari gantung, tak hari sebat. Tak? Uh -huh. Jadi hari Rabu tu <coughs> petang Rabu tu pegawai ni akan bawa list lah. Okey. Jadi kita dengar lah kadang-kadang bukan ni kata setiap Rabu tu hari Rabu tu ada nombor kita tak juga. Tapi maknanya setiap hari Rabu tu Aa, akan ada. berdebar lah sama dengan nombor hari kita Jadi rasa ni besok kita dah tahu dah. Hmm. Aa, besok ni ada ni orang nak kena sebat ni kan. Minta-minta hmm, hmm, hmm. Minta -minta jangan lah lagi kita kan. Minta-minta biarlah lambat sikit kan. Oh maknanya masih lagi mengharapkan masih di, di, lagi. dilambatkan. Kan? Sebab hukuman sebatan ni saya sangka pada awalnya tak ramailah orang yang yang mendapat hukuman tu kan. Yeah. Rupanya ramai dalam penjara ini ramai. Dengan kes yang berbeza-beza. Dengan kes yang berbeza-beza lah. berbeza tu utamannya yeah. a uh, banduan-banduan uh, pendatang asing... Lah. Hmm. Yang banduan Tapai Ze ni pun ada satu sepatan. Uh -huh. Jadi kita berkongsi hari yang sama dengan dioranglah. Uh -huh. Tak kira kes apa, kes uh, jenayah ke, uh -huh. kes rogol ke, kes dadah ke semua hari, hari yang sama dan semua dikumpulkan pada masa yang samalah. Okay. Hmm, jadi apabila dah sebut nama kita tu, memang malam tu tak boleh tidur lah. Yeah. Sebab kita dah pernah tengok orang yang pernah kena sebat sebelum kita kan. Uh, dengan keadaan dia macam mana kan. Tapi sebatan, hukuman sebatan, I Amin mean, tidak pernah tengok. Sebenarnya hanya apa yang berlaku kepada banduan yang... kadang-kadang yeah. ha. orang yang duduk sebilik dengan kita tu, dia kena sebat awal daripada kita kan. Kita okay. boleh tengok kesan dia macam mana kan. Uh -huh macam mana dia tak boleh tidur malam, oh, macam yeah. mana dia mengadu kesakitan. Dia ceritalah, oi rotan ni sakit ni, dia kata. Oh. Kan kalau gajah kena pun, gajah pun lari dia kata. Oh. Ha, ni apa lagi manusia dia kata. Yeah. Kenapa? Kadang-kadang dia orang komplain tau. Okay. Oh, kenapa lah kerajaan ni kejam sangat, lah. Oh. begini begitu kan. Sebenarnya dia tak sedar itu berpucat daripada dia sendiri kan. Itulah Memang padan lah dengan muka kita sebenarnya. <laughs> <laughs> padan. Memang padan lah sebab yeah. nak jahat sangat yeah. kan. ha, uh -huh. nak, nak jahat sangat uh -huh. uh -huh. lah. Terima lah hukuman dia. Okey, pada hari kejadian, hari Kamis, -hmm. -mm. katanya yang paling mengerikan itu antara lain ialah apabila kita tengok orang, nama-nama orang sebelum kita dipanggil. Ya. Yeah. Ya, yeah. kalau boleh Amin ceritakan sikit. Uh, biasanya yang dia beratur ke macam beratur lah? Dia beratur lah. Okay. Dia beratur. Satu hari tu masa saya kena rotan tu ada lebih kurang 30 orang. Okay. Yang menjalani sesi sebatan tu. Termasuk pendatang asing dan juga termasuk kes-kes yang lain lah. Uh, dan biasanya kalau kes uh, seksual, uh -huh. kes rogo ni sebatan dia rotan ni banyak. Yang sebelum saya tu kes seksual. Uh -huh. Yang sebelum saya seorang tu dia 16 sebatan. Allah. 16 sebatan. Masa dia kena sebat tu kita tak nampak. Uh -huh. Tapi kita boleh dengar dengar dia punya hayunan rotan dia tu boleh dengar bilah-bilah bila dia tarik, punya sup itu pun boleh dengar boleh dengar itu <laughs> yang tu pun boleh dengar dia punya sup dia punya angin dia tu kita duduk luar pun kita boleh dengar berapa jarak dari dia jarak dia dalam beberapa kaki aje kita duduk luar bilik duduk luar pintu beratu kat luar pintu kan eh. cuma tak nampak <coughs> dia cuma tak nampak dia aje baik ha. okey lepas ni kita ha jadi semasa dia kena tu dia dah macam-macam dah keluar daripada mulut dia dah Allahu akbar hmm. kan ampunlah minta tolong apa semua yeah. bila dia sebab tu kita boleh dengar dia pukulan rotan tu kena dekat badan dia kita boleh dengar pa hmm. pa dan selepas dia keluar tu kita boleh nampak kondisi dialah yeah. dengan keadaan dia merangkak keluar masa masa dengar bunyi libasan hmm. uh, raungan hmm. uh, orang sebelum tu apa yang bermain di fikiran Amin? Yang bermain pada fikiran saya itu, saya akan mati lah. Dia kata matilah saya hari ni. Dan uh, sebelum pada masuk bilik sebatan tu pun sebelum uh -huh. sebelum pergi tu pun orang macam-macam lah yang imam-imam ajar, uh -huh. suruh beristifah, suruh uh -huh. baca fatihah, suruh kebanyakan ni suruh berzikir lah. Uh -huh. uh, dia kata masa sebatan rotan ini, kau banyak istifah lah dia kata. Yeah. Memang rotan ini sakit dia uh -huh. uh, tapi kau kena banyak istighfar, ingat Allah banyak-banyak. Dan rasa kekuatan saya masa tu yang saya boleh hadapi rotan tu pun itulah. Ha ni zikri yang saya masa dia orang pukul tu saya masih berzikir-zikir-zikir berzikir. dan masuk uh, yang keempat tu <coughs> mata saya dah berpindah. dah. Oh. Ah, dah keluar dah burung-burung bintang-bintang semua dah keluar. Lah. Saya dah mengucap dua kali masyahada. Ingat it, itu... ingat saya hari tu dahaga saya dah sampai dah. Oh. Uh, sebab dia sebatan wotan ni dia punya kekuatan dia tu kalau kita ni badan yang lemah uh. boleh meninggal. Okey boleh meninggal dia punya sakit dia tu. Jadi tu yang dilakukan medical check up sebelum tu untuk memastikan fit untuk dia sebelum pada sebab rotan, satu hari dia akan doktor memang ada doktor tapi bukan doktor untuk jaga kita sebab tu tapi doktor tu untuk cek kita ni sehat ke tak besok ni. Boleh tak nak ambil hukuman rotan ni. Ada sakit jantung ke, ada demam ke, ada penyakit-penyakit lain kan. Itu sebenarnya. Yang orang sakit doktor ni untuk rawat Rotan tak akan dirawat. Saya terlalu sakit sangat sampai saya jadi panik takut dengan kesakitan tu kan uh -huh. bila sampai satu sebatan tu dah terperanjat dah uh -huh. saya sangka macam pedih-pedih je kan yeah. rupanya macam kulit kita ni disiat-siat dia sakit ni seluruh badan uh -huh. bukannya tempat punggung tu saja dia sakit yeah. dia sakit macam badan kita jadi -jad membengkok macam nak pecah okey dia punya sakit dia kan dan dan selang dia antara satu sebatan ke satu sebatan ni 10 saat saja dan dia akan pukul di tempat yang sama di tempat yang di tempat yang kita kena tadi Jadi, di lah. Jadi tempat tu dah tersiap. Dia memang dah training, dia punya ada ukuran dia. Uh -huh. Dia dekat punggung kita ni dia ada ruang dia. Uh -huh. dia, dia tutup dengan cawat. kan, uh -huh. dia ada ruang dia untuk sebat kawasan situ saja. Okey. Jadi kesakitan itu akan bertambah daripada satu sebatan ke sebatan yang seterusnya bertambah, bertambah, bertambah sakit lagi. Adakah uh, diberi kesempatan untuk diminta uh, hentikan seketika sebab Ya, saya nak cuba benda tu. Uh -huh. <laughs> saya terlintas di hati yeah. nak, nak sebab kita dah terlalu takut ni uh -huh. dan dah terperanjat ni. Uh -huh. uh, dengan sakit dia yang pertama sebatan rotan satu dia panggil rotan tu. Rotan satu. pah... kena tu kan. Saya terperanjat. Dia pun sakit dah. Macam Allah akbar sakitnya Saya uh -huh. nak bergerak Nak bagi dia berhenti kan uh -huh. Rupanya tak boleh Tak boleh Bila kita bergerak Pegawai-pegawai penjara ni Datang terus pegang kita okay. Dia ingat kita nak meronta ke apa kan uh -huh. Lagi kuat dia grip. Tangan dah diikat uh -huh. Memang kita dah dipasung Pada palang kayu Tapi ada lagi Pegawai-pegawai penjara ni Akan pegang kita uh -huh. Tak nak bagi kita bergerak Bila dia datang serbu macam tu Saya yeah. dah tahu dah Benda ni tak boleh Nak berhenti Tak boleh nak tarik balik Tak, uh -huh. tak boleh nak ghostan Terpaksalah terima jadi sepuluh sebatan itu kiranya dirasakan seperti sangat lama. Allah. Walaupun sepuluh saat berselang. Ataupun ya. macam mana? Dia rasa memang menghitung itu seolah-olah tak habis-habis sebatan itu. Oh. Daripada satu, dua, tiga, empat pun kita dah melelong-lelong dah fikiran, dah mengacau dah. Uh -huh. Lepas itu empat, lima, enam, bila lah nak habis, bila nak habis. Yeah. Rasa sangat lama lah benda uh -huh. Tak habis-habis kan? Bila masuk yang ke ke-10, bila dia sebut sembilan tu, kita hmm. dah, dah rasa lega sikit lah. Walaupun masih lagi membengkak sakit ni, yeah. kita rasa dah benda tu dah nak habis dah. Tapi apabila kita di, dibuka ikatan tu, hmm. rupanya kita boleh berdiri sebab kita diikat je. Tenaga kita dah habis dah melawan kesakitan tu. Bila dia buka tali tu, kita akan jatuh. Oh. Ha, dan jatuh dalam penjara, tak ada orang tolong. Lee. Maksudnya biar jatuh? Di dia, dia biarkan kita jatuh macam tu dan kita sendiri terpaksa keluar tak ada orang nak papah-papah keluar tak ada dalam penjara masing-masing. Uh -huh. hmm, tak ada orang tolong dan rasanya dia orang pun tak boleh tolong. Yeah. Kalau dia tolong kita, nanti orang lain pun dia tak pertolongan kan. yeah. Aming tolong, uh -huh. kita tak tolong dia kata, kan. Walaupun ni Aming Spring yang bapak Walaupun Aming Spring, walaupun datuk, walaupun uh -huh. siapa-siapa sekalipun kalau yeah. dah masuk penjara semua level sama. Uh -huh. <coughs> dan uh, tidak tidak akan dirawat a uh, tidak akan kecederaan dirawat itu dan kesakitan tu masa rawatan sakit mm selepas rawatan masih sakit mm bila dia nak baik sakit dan kesakitan tu menyebabkan saya ni rasa takutlah kita tak pernah rasa sakit kan hmm. kita artis hmm. kan biasa seronok aja kan yeah. tak pernah rasa sakit dan tak pernah lagi orang menguji kita dengan kesakitan macam tu pernah hmm. jatuh motor sekali pun tak sakit macam tu kan yeah. jadi saya nak minta ubat Uhum. Nak minta ubat, tuan boleh tak bagi ubat sikit? Sangat-sangat dah sakit, nak tidur malam pun tak boleh. Rupanya minta ubat pun tak boleh. Uhum. Dia tak akan bagi ubat. Dia kata ming sebab tanah rotan ni untuk pengajaran dia. Ha, kalau kita bagi ubat, tak rasa sakit, macam mana nak sedar? Yeah. Jadi kesakitan tu, parut itu, luka daripada rotan tu, luka. Dia punya kuping selepas baik hutan ni kuping yang akan jatuh daripada buntut kita ni uh -huh. daripada punggung kita sebesar uh -huh. tapak tangan kuping yang yang menggroup ha ah, yang kering Hanya tadi kering tu ha ah, sebesar tapak tangan wow dah saya tak tahan sangat sakit minta ubat daripada pegawai penjara dia kata kita tak boleh bagi ubat uh -huh. sebab ini untuk pengajaran dan dia akan baik sendirilah banyak baik sendiri Bahagian macam tu saja baik sendiri macam tu je wow okey baik Amin um, yalah, perincian penjelas ini um, membuatkan kita rasa sedikit yalah um, takut uh, takut pun ada gusar gundah pun ada oh, tapi jangan ini, kena pada kita. Ya ini ini pengajarannya. Lah. Selepas ini kita nak sambung lagi perbincangan beliau Amin oh, ya. Yeah. Banyak lagi uh, Amin nak kongsikan uh, situasi ketika dalam penjara dan selepas itu bagaimana kita nak beri seketika nak beri laluan kepada um, Anim yang dah bersedia kembali di uh, CRPD untuk perkongsian seterusnya. Kalau Anim dah bersedia, silakan. Okey, terima kasih Ali Iskandar dan juga Ameng uh pengalaman yang dikongsikan sebentar tadi baik, saya kini sebenarnya uh, sedang asyik menyaksikan mereka melakukan aktiviti kecerdasan fizikal, di sebelah sana ada yang sedang melakukan kawat, ada juga yang sedang melakukan aktiviti upsell dan juga uh, flying fox ini antara aktiviti yang dilakukan dalam Pusat Hidmat Latihan Negara juga uh, Pusat Latihan Hidmat Negara juga yang sama dilakukan untuk klien-klien AADK ini uh, jadi untuk itu, sekarang ini kita ingin bercerita lebih lanjut tentang pelibatan agensi anti darah kebangsaan sendiri bersama dengan Datuk Izhar Abu Talib Timbalan Ketua Pengarah Operasi Agensi Anti Kebangsaan. Silakan Datuk. Baik ya. Baik, Sihat. alhamdulillah. Baik Dato' uh, kita bercerita mengenai masih lagi CRPD dan ini merupakan inisiatif terbaik dan agensi anti dadah kebangsaan bila bercerita tentang dadah penyalahgunaan gejala dan sebagainya uh, pihak yang paling mempunyai komitmen yang tinggi lah saya kira agensi anti dadah kebangsaan penglibatan kali ini untuk program pilot ini bagaimana? Ya agensi anti dadah kebangsaan sebagai focal agensi ataupun lead agensi telah mm. diamanahkan ataupun dipertanggungjawab oleh uh, kucing pimpinan negara yang berhormat Timbalan Perdana menteri selaku menteri mm. dalam negeri untuk ...untuk melaksanakan uh, program... ...Community Liberation Program for Drug Addict ini... ...CRPD ini... Uh, ...dan sebagai salah satu program... ...di bawah National Blue Ocean Strategy... Okay. Uh, dengan kerjasama di antara... ...AADK dan PLKN... ...bersama-sama dengan... Uh, ...tujuh ataupun lapan kementerian... ...ataupun agensi yang lain... ...sama-sama -sama mm -hmm. membantu pelaksanaan program CRPD ini. Okay. PLKN dipilih kerana... ...setelah kita melihat... ...fasilitis-fasilitis... Uh, ...tenaga manusia dan juga... Program-program yang dijalankan agak komprehensif di PLKN ini kita dapati bahawa uh, dia mempunyai uh, dia boleh melengkapi dan juga uh, suplemen kepada program-program yang kita jalankan uh, di pusat-pusat pemulihan uh, di mana kalau di pusat-pusat pemulihan AADK itu kita banyak menumpukan program-program berbentuk -program seko seko sosial dan juga okay. program-program keurahanian tetapi okay. di PLKN ini program-program yang dijalankan dapat melengkapi dalam aspek-aspek seperti uh, uh, program-program berbentuk melahirkan patriotisme, semangat patriotisme kepada klien-klien mm -hmm. dan juga semangat nasionalisme dan juga uh, semangat value-value added dalam hal-hal yang berkaitan dengan kemasyarakatan. Mm -hmm. uh, jadi selain daripada itu, kemudahan-kemudahan fizikal dan juga uh, tenaga pengajar yang ada di PLK ini dapat Uh, macam saya kata tadi supplement and complement uh, mm -hmm. kepada keperluan yang kita nak bagi kepada peserta-peserta CRPD ini. Mm -hmm. Maknanya apa yang mungkin dari segi rawat dan pulih di AADK itu dilengkapi lagi dengan kemudahan yeah. yang ada di yeah. sini. Yeah. Kan, Dato? Baik Dato' uh, melihat kepada perkara ini sebenarnya bukan tanggungjawab satu agensi sahaja bukan tanggungjawab satu badan sahaja. Kita dapat kira uh, inisiatif yang dilakukan pihak kerajaan ini mendapat sambutan baik daripada mana-mana agensi yang berkepentingan untuk melaksanakan juga kita uh, ingin mendengar komitmen masyarakat sendiri datuk bagaimana ya memang betul seperti apa yang uh, saudari berita tahu bahawa hmm. uh, adalah satu kesilapanlah kalau hmm. tanggungjawab untuk membantu merawat pulih pendedah ini hanya diletakkan di bawah tanggungjawab agensi-agensi kerajaan seperti ADK saja hmm. kerana kalau kita lihat dari segi apa juga masalah masalah sosial yang berlaku di dalam negara kita ini termasuk masalah dadahan dia okay. yang sebenarnya adalah originated daripada komuniti itu sendiri hmm. ataupun berpunca daripada masyarakat jadi untuk hmm. untuk mengembalikan mereka ataupun untuk memulihkan balik mereka supaya uh, dapat memenuhi nilai-nilai dan rumah dalam masyarakat itu maka hmm. peranan dan juga contribution daripada komuniti setempat amat-amat dipentingkan. Hmm. Jadi itu sebabnya di bawah uh, tema pada Hari Sambutan Hari Integrasi Kebangsaan pada tahun ini kita menjadikan uh, komuniti kita ada tanggungjawab kita. Betul. Dan di bawah program community empowerment hmm. yang menunjangi program perang dadah, dadah habis-habisan uh -huh. uh, yang kita lancarkan sejak tahun 2015 itu juga memberi penekanan bahawa peranan komuniti ini amat-amat penting untuk membantu uh, penagih-penagih dadah ini untuk kembali ke pangkul masyarakat dan juga melalui proses recovery dia dengan memberikan bantuan-bantuan dalam bentuk eh nasihat mm -hmm. bantuan dari segi penempatan pekerjaan yeah. latihan memberi latihan kemahiran-kemahiran tertentu dan juga yang paling penting sekali adalah memberi sokongan sosial mm -hmm. kepada mereka-mereka yang dalam proses ...kepulihan betul. di dalam komuniti ini. Mm -hmm. Jadi telah tanpa sokongan sosial daripada komuniti... Agak sukar. Uh, agak sukar mereka untuk pertama sekali... ...nak kembali ke pangkuan keluarga dan masyarakat. Betul. Sebab apa uh, di bawah komuniti empowerment ini... ...kita telah memberi uh, latihan, mm -hmm. training of trainers... ...kepada pemimpin-pemimpin komuniti... -pemimpin ...supaya mereka ini uh, tahu tentang bahaya-bahaya dadah ini. Mereka tahu uh, mengambil apa tindakan-tindakan yang sesuai... Yeah. Uh, ...sekiranya masyarakat ataupun komuniti mereka uh, berhadapan dengan masalah uh, penyalahgunaan ataupun lain-lain masalah sosial. Mm -hmm. Jadi melalui latihan-latihan tersebut uh, ah sudah memperlihatkan uh, hasilnya, outcome-nya mm -hmm. di mana komuniti sekarang ni dia sudah ada Uh, rasa orang kata itu ownership mm. ataupun kan? dia mengambil kebetulan jawapan mm. terhadap permasalahan dadah yang berlaku di dalam komiti masing-masing mm. jadi mereka setelah melalui latihan-latihan yang telah dijalankan oleh pegawai ADK mereka tahu uh, sekiranya ada isu-isu berkaitan masalah dan dia sudah mula menyalurkan informasi mm. kepada kesedaran masyarakat itu timbul dan meningkat ya yeah. kan? yeah. mm. dan yang paling penting sekali adalah mereka sudah mula menerima mm. uh, kembali kesedaran uh, mereka-mereka yang mereka yang sudah pulih, pulih ni yang telah mm -hmm. pulih ni untuk bersama-sama berintegrasi dan berinteraksi dalam masyarakat untuk menjalani kehidupan seharian. Baik, aa. itu dia. Okey, terima kasih banyak-banyak Datuk okay. uh, Datuk Izhar Abu Talib selaku Timbalan Ketua Pengarah Operasi Agensi Anti Kebangsaan untuk perkongsian kita hari ini. Kita harapkan selamat maju jaya untuk program uh, inisiatif yang dilakukan ini. Okay. Terima kasih Datuk. Okey, terima kasih. Okey, uh, itu antara perkongsian dan juga penglibatan Agensi Anti Kebangsaan sendiri dalam inisiatif bagi uh, rawat dan pulih dalam program CRPD ini. Uh, masih lagi mereka masih lagi melakukan ini antara aktiviti-aktiviti yang dilakukan uh, di Camp PRKN Setia Ikhlas ah uh, Selangor ini. Sebelum itu kita ingin kembali bersama Eli Iskandar dan juga ah uh, Eli Iskandar dan juga okey, kita ingin berehat ketika kembali bersama mereka berdua di studio nanti.

kasihku Satu, dua, tiga ku cintamu Kau hanya satu menjadi kekasihku Berjanjilah padaku sayangku Kau akan setia. kemewahan tu saya ucapkan. Okey, uh, kita ingin berkenalan uh, dengan suara-suara dan juga orang yang memainkan. Mungkin boleh perkenalkan diri dulu. Okey, um, nama saya uh, Afiz. Uh -huh. Okey, dalam dalam band ni saya yang paling muda 23. Oh, 23. Ya, 23. Ha, yang abang-abang okay. di belakang ni? Uh, yang ini uh, Iqbal. Okey. Uh, dia 32 muda. Mhm. Mm ah. ini main kejong kita uh, Azamat dia umur 41. Mm uh -huh. ini Syarizan. Uh, sekelaku rhythm gitar kita lah. Okey. kita nombor nombor dua. Uh, number, number 2. uh -huh. um, Syarizan umur 3, 33. Okey. Dan ini Yang, yang kata 17 ni. Eh? Eh, paling muda <laughs> ni. Zuraimi, sekelaku lead gitar kita lah. Uh, -huh. uh Dan kebolehan bermain instrumen ni datang daripada memang asalnya boleh bermain muzik atau bagaimana? Uh, sebenarnya kami memang uh, sebelum ni memang apa pernah bermain muzik lah tapi bukan secara bersama lah. mm -hmm. tapi uh, sejak kami mintai apa aktiviti-aktiviti sukarelawan lah yang dianjurkan oleh ADK so kami mula berlatih bersama lah, kan? Uh -huh. uh. dan mungkin soalan terakhir daripada saya kalian sendiri banyak terlibat dalam aktiviti ADK sendiri uh, dalam membantu membantu sejenayah dadah uh, um, melalui muzik mungkin boleh ceritakan sedikit Pen uh, unsur muzik ni dalam mewujudkan kesedaran? Okey, um, sebenarnya uh, dalam pada yang saya nampak lah, uh, orang ni dalam program program tu sendiri, orang ada mungkin dia ada stres kan dengan program sekeluarga yeah. orang tak boleh terima kan kenapa mm -hmm. ini semua pemulihan kan jadi, jadi susah untuk dia orang terima so, muzik okay, sebagai satu terapi aa, lah jadi sebagai terapi untuk dia orang hiburan okey terima kasih kami ucapkan kepada Rejani Band. Selamat berjaya kepada anda semua okey kita ingin melanjutkan perbincangan kita bersama Elly Iskandar dan juga Amin Spring tentang pengalaman Amin Spring yang boleh ditelaah dan bersama silakan Ali baik terima kasih uh, is terima kasih Rejani Band kerana sudi uh, memeriahkan malam syair ini kita bersambung lagi uh, perbincangan uh, dengan Aming Spring dan tadi dah dikongsikan pengalaman menempuhi saat-saat getir ketika hukuman sebat dijalankan dan uh, selepas itu mengambil masa untuk untuk pulih Aming um, sepanjang beberapa tahun selepas itu aktif juga di dalam penjara menulis lagu dan sebagainya. Ya. ya. Dia begini, dia sikap manusia ni bila kita duduk dalam situasi yang susah. Hmm. Jadi kita akan jadi kreatif jadi kreatif bila kita bosan maknanya kita terpaksa cari satu alternatif lain untuk menghilangkan kebosanan hmm. ni jadi saya kebanyakan saya buat lagu tu untuk standby apabila saya keluar ah, ha okay. jadi sebab saya rasa saya dah dah rugi dah duduk dalam penjara ni kan hmm. memang ramai orang cakap saya oi oh, rugi yang masuk penjara memang betul rugilah masa saya dah terbuang situ hampir 6 tahun hmm. sia-sia macam tu aja jadi daripada dia terbiasa sia tu hmm. Jadi apabila orang cakap saya rugi, saya rasa jadi tercabar. Uh -huh. Okey kau cakap aku rugi, aku akan buktikan bahawa aku tak akan rugi. Hidup uh -huh. dalam penjara. Jadi daripada situ lah saya buat lagu, saya belajar Al-Quran. Saya buat benda-benda yang yang tak pernah saya buat lah sebelum ni. Uh -huh. Dan uh, banyak juga benefit yang saya dapat selepas itu. Okay. Di mana sekarang ni? Kalau saya pergi ke mana-mana pun program kebanyakannya berpandu kepada Al-Quran. Ya. Jadi saya tak langsung dapat menambahkan lagi rezeki saya hmm. untuk saya dan keluarga saya. Dan lagu-lagu ya. tu memang saya dah cipta lebih kurang 30 lagu dalam penjara. Di dalam penjara? Di dalam penjara. Dan dalam penjara ni ada program-program ada yang tersendiri. Ya. Di mana kalau saya hitung dalam penjara ni lebih kurang ada 13 ke 15 program tahunan. Baik. sebagai contohnya lagu patriotik pertandingan lagu patriotik uh -huh. lagu nasyid ya yeah. uh, pertandingan lagu puisi uh -huh. marhaban uh -huh. uh, pertandingan tilawah yeah. dan lain-lainlah maulidur dan uh, lain-lain banyak Amir akan membabitkan diri dalam saya nak mengisi masa yeah. ni saya masuk je apa saja ya, sebab kita yang pernah... jenazah pergi pergi juga Ah <laughs> pergi ha yeah. uh, kan khusus kahwin pergi uh -huh. padahal kita dah kahwin lah. Dah pergi lagi sebab kita tak nak terkongkong dalam tu. Sebab yeah. kalau kita tak ikut program, kita akan duduk dalam bilik itu 24 jam. Hmm. lebih baik dimanfaatkan masuklah. Lebih baiklah. Lah. Ya. Kalau sekurang-kurangnya walaupun kita tak suka benda tu kan. Hmm. Ah ha, tak suka pergi dengan ceramah apa tapi sekurang-kurangnya kita boleh keluar eh daripada bilik tu. Daripada ya, betul. belenggu tu lah. Ya. Hmm. Okey, hmm. sebab kita, kita pernah uh, ah bersua ketika satu satu pertandingan nyanyian ya, dan saya berjumpa dengan Amin dan lagu tu Amin cipta sendiri ya, dan betul. Amin nyanyikan sendiri ha, dan dapat nombor dua. Dan dapat nombor dua Dan masa tu dia. saya ya. jumpa Eli dalam keadaan begari. Ya. Ha ah, ya. itu Itu yang saya pengalaman <laughs> yang cukup luar biasa dan ya. dan alhamdulillah kita dapat duduk dan, dan bercerita tentang apa yang telah abang lalui. Memang betul. Saya bersyukur ya. sangat. Kerana saya dapat dapat meneruskan hidup saya dah. Hmm. Pada mulanya apabila mahkamah menjatuhkan hukuman 8 tahun 10 sebatan, ya. Saya rasa seolah-olah diri saya ni akan mati dalam penjara lah. Sebab dia satu tempoh yang sangat lama kan. Hmm. hmm. Lama 8 tahun macam mana aku nak hidup dalam penjara ni kan bila sebut penjara pun kita dah takut kan. Lepas yeah. tu kita nak hidup lama lagi. 8 uh -huh. tahun ni lebih kurang ada 6000 hari. Ya. Yeah. Oh, saya rasa eh aku ni mati dalam penjara lah, janda lah bini aku pun ni. Anak-anak aku jadi yatim, jadi anak yatim. Lah. Eh. Saya dah putus uh. asa, saya dah hilang fokus, saya dah tak menaruh harapan lagi untuk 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 dapat mengecapi lagi lah kembali hidup tu. Namanya pasrah lah dia Pas tu. pasrah. Saya dah dah, dah putus asa dah. Okey, kekuatan itu uh, sebab kata uh, mengaktifkan diri dalam pembabitan uh, aktiviti di dalam di, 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 di penjara kemudian cipta lagu dan sebagainya. Mm -hmm. Adakah disebabkan dicabar sajikan atau rasa bosan ataupun nampak macam aku masih boleh meneruskan kehidupan selepas ini? Tak, memang saya dah putus asa. Okay. Pada awalnya saya dah putus asa, tapi apabila setiap uh, bulan ni keluarga saya dan isteri saya selalu datang baik. Ha, dia selalu datang melawat 11 kali dia datang, 11 kali dia datang. Uh -huh. Jadi saya rasa, "Iya, eh, dia ni sanggup lagi tunggu aku lah." Uh -huh. Kan? Jadi mula-mula saya berubah itu untuk dia. Uh -huh. Ha, belum untuk diri sendiri. Uh -huh. Tapi apabila dia datang dia dalam penjara ni dia ada sesi counseling uh -huh. kan, pegawai penjara pun ada yang yang pakar ekologi. Jadi yeah. apabila dia tengok saya ni macam putus asa, datanglah seorang pegawai tu dia nasihatkan saya, "Ming, kau jangan putus asa. Uh -huh. Kau boleh lagi menaruh harapan." Uh -huh. Dia kata walaupun hukuman awak lama, yeah. tapi biarlah kita jangan jangan berhenti di sini," dia kata. Uh -huh. Teruskanlah, dia kata. "Semoga ada lagi berdoa dengan Allah, semoga apabila bebas nanti ada lagi untuk kau capai uh -huh. kembali hidup," dia kata. Yeah. "Dari situ dah saya datang kesedaran, uh -huh. saya fikir buat apa lagi saya nak kenangkan benda-benda yang lepas kan uh -huh. sebab uh, petua hidup dalam penjara ni uh -huh. ni petua bagi orang-orang yang selalu kurang masuk penjara lah ha yeah. uh, dia datang nasihat saya pendau banduan pun pandai nasihat juga uh -huh. kan dia kata Ming, hidup dalam penjara ni senang je dia cakap uh -huh. kau jangan fikir benda dekat luar sebab benda dekat luar ni kau dah tak boleh buat apa dia kata okay. ha janganlah fikir keluarga kau makan apa tak boleh buat apa dah biarlah dia orang serah kepada Allah Hmm. Itu urusan Allah, bukan urusan kau lagi. Sekarang ni kau fikir, apa yang kau nak buat dalam ni? Ha. Hmm. Bila kau fikir luar, sakit kepala. Dah. Yeah. Ha. Jangan fikir. Sekarang ni kau fikir, esok laut apa? kan namanya permudahkan pemikiran permudahkan bila, ah. fokus dalam tu je ha yeah. ah, jangan fikir isteri saya buat apa keluar ah. dengan siapa eh, tak, tak ada dating dengan orang lain kan uh -huh. jangan fikir bila kau fikir benda tu benda tu akan menyesakan kau kau dah dah susah dalam ni dia kata ha ah, ya. jangan ditambahkan lagi kesusahan tu uh -huh. jadi kau fikirlah esok program apa ada esok uh -huh. apa nak buat jadi saya pun mula faham aha uh -huh. jadi daripada situlah saya start saya, saya dah tak fokus kat luar uh -huh. saya fokus apa yang saya nak buat kat dalam dan yang dapat mengembalikan semangat saya ni apabila saya mula dekat dengan Al-Quran. Ya, Alhamdulillah. Hmm. Jadi, ya. itu juga ialah hikmah di sebalik hukuman fadilah, yang... Fadilah. Dia fadilah. kadang-kadang ya, dia, kadang -kadang dia ya. musibah ni jadi satu anugerah. Betul. Kadang -kadang. Tapi kita kena pandai gunakan dia lah. Hmm. Ha, kalau tak tahu guna, memang hancur juga Ya, hmm. dan, dan istiqomah tu perlu ada juga dan ya. Dan memang saya berterus terang, dia penjara ini satu tempat yang boleh membuatkan kita insaf lah. hmm. Membuat insaf sebab kalau saya tak masuk penjara pun saya boleh tentu boleh keadaan macam ni sekarang ni. Ya. Memang lagi boleh berubah tapi apabila masuk penjara dengan program yang ada dengan mm. layanan dia yang agak kasar mm. kan. Jadi benda-benda macam tu ada sebenarnya untuk kebaikan kita. Yeah. Jadi kita boleh sedar. Uh -huh. ha, boleh sedar dan kita boleh berubahlah. Uh -huh. Boleh ada niat untuk berubah. Okey. Kan. Selain selain daripada dah, dah berhenti uh, penagi, uh, ketagihan dan sebagainya, mm. uh, apa lagi perubahan yang Amin dapat rasa? yang sangat-sangat Uh, signifikan lah dah, yeah. pada diri. Dia bermula titik daripada saya masuk penjara ni banyak benda yang saya boleh buat yang saya tak tak pernah buat sebelum. Hmm. Di mana sekarang ni saya boleh berhenti dadah. Okey. Saya dah 8 tahun tak isap dadah. Saya boleh berhenti rokok. Hmm. Saya dah 8 tahun tak isap rokok. Dan yang paling utamanya saya dah boleh menjadi seorang muslim balik. Hmm. Saya dah boleh jaga solat, hmm. saya dah boleh berpuasa bulan Ramadan, boleh berpuasa sunat, hmm. Saya dah boleh baca Quran. Uh -huh. Dan Dalam patut saya lebih bertanggungjawab ke kepada keluarga. Saya dah boleh boleh tahu nilai sebuah keluarga tu. Uh -huh. Ha. Dan saya pun boleh jadikan satu panduan untuk saya teruskan hidup. Jadi saya kalau boleh tak nak gagal lagi. Ya. Dan bagi kita dah pernah gagal, uh -huh. dia penjara ni ibarat neraka dunia. Uh -huh. Seolah-olah saya ni dah pernah masuk neraka. Yeah. Jadi sebelum pergi ke neraka yang sebenar kita jadi takut kan. Eh? Hmm. Kita jadi takut jadi kita lebih berwaspada dan yeah. kalau boleh kita tak nak masuk neraka. Lah. Yeah. Hmm. Itu kata hidup semula eh bila-bila keluar. Itu yang kadang-kadang yeah. sekarang baru saya faham kenapa Datuk Jamal Abdillah dia hmm. buat lagu mati hidup semula. Dia Memang hidup semula. dia keluar daripada daripada penjara ni seolah-olah kita baru dilahirkan ke dunia balik. Mhm. Lah. Hmm. Masa dalam penjara tu seolah-olah kita mati. Sebab kita terputus dengan keluarga, terputus dengan harta benda, terputus dengan dunia. Hmm. Oh, Okey. Ya. Uh, kita bercakap tentang tentang suku keluarga yang tidak berbelah bahagi. Uh, Amin menjalani kehidupan di di, di penjara. Kemudian hmm. sesekali keluarga isteri... juga Sebulan anak sekali. Datang. Sebulan sekali hmm. akan datang. Hmm. Anaknya dia lelaki. Hmm. Siapa Wan Amar? Wan, Wan Amar Haikal. Haikal. Sekarang hmm. sekarang ni umur Sekarang ni umur dia dah 10 tahun. A a apa yang dia faham tentang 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 Dia saya ayah dengan ayah. Anak, anak saya ni, hmm. saya berterus terang. Hmm. Ada setengah orang dia lebih pada simbolik lah. Yeah. Dia cakap ayah dia kejela, ayah dia kursus. lah. Saya dengan anak saya memang saya betul serang. Uh -huh. Sama ada dengan uh, anak saya yang kecil ataupun anak saya yang besar, uh -huh. eh, yang tua kan, yang sulung, saya betul serang. Saya cakap dengan dia papa dah melakukan satu kesalahan. Baik, okey. Uh -huh. Sekarang ni papa kena denda. Uh -huh. Denda papa adalah penjara, papa terpaksa menjalani denda ni. Untuk uh, okay. uh, satu tempoh yang masa di mana papa sebelum ni papa isak dadahlah bergerobak gerbak -ber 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 -ber. Ah yeah. jadi bagi dia faham. Uh -huh. Sekarang papa tak boleh balik. Okey. Dan akhirnya dia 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 akan faham. Ah dan dia fahamlah. Okey baik. Amin, kita dah sampai pengujungnya. Yeah. Kalau boleh nak sambung lagi perbincangan kita tapi semoga dapat manfaat daripada apa yang kita kongsikan yeah. terutamanya pengalaman Aming uh, mm -hmm yang menjalani satu cuma satu sahaja. saya nak pesan kat sini okay. dia kebanyakan yang ramai orang ni dia anggap dadah ini bukan satu benda yang haram. Iya. Yeah. Dia dadah adalah haram di sisi Islam hmm. dan dosanya adalah dosa besar, dosa besar sama dengan minum arak. Betul betul yeah. dia. Amin Spring. Terima kasih banyak-banyak Bing. Kita doakan kita ya. Terima kasih banyak. Ya. Ya, banyak. Okey uh, uh, untuk perkongsian semua juga uh, hujung minggu ni tepat uh, yang patut ada dalam kalender hujung minggu anda ialah Malaysia Bike Week 2018 di Bike sedang Jangan lepaskan kesempatan ini. pameran motor terbesar antaranya menghimpun lebih ribu bikers seluruh Malaysia. Turut dipamerkan juga koleksi peribadi uh, Durian Mahamuni Sultan Johor dan Timbalan Perdana Menteri sendiri. Jadi jangan lepaskan peluang ini dan macam-macam lagi yang menarik. Dan di sebelah malam ada dua konsert yang seharusnya anda tidak lepaskan. Ada Datuk Ramli Sarip, Datuk Jeffrey Dane dan juga Datuk Iraman Hassan. Semuanya pada Malaysia Bike Week. Jumpa lagi selalu. selalu. Assalamualaikum. Tertawa aku menangis Hanya dirimu oh sayangku Kesudahan tiada henti Hanya yang tinggal di gawan mimpimu Tenanti-nanti Seringkali aku diuji terus mengalir membasahi di dadaku